Ini cerita Dapur Net. Assalamualaikum, this is Ricardo. This is Kenny. Saya Alfi. Dan saya Faizal. Kami dari Lagu Dari Langit Podcast yang pertama di Kota Merdu. Dan kita bertemu di segmen Ini Cerita Dapur Net. Dan kita bertemu sekali lagi di season 3 episode yang ke-8. Episode 8 guys. Meaning to say kami sudah hampir-hampir penghujung untuk season yang ketiga. Lagi berapa episode? Lagi tiga episode. 3 episode ya. Satu season kami 12 episode. 12 episode. Dan yang terkini bila kami cek di Apple Podcast, kita punya ranking nombor 2 di Malaysia untuk entertainment news podcast dengan Lagu Dari Langit. Dan kalau news punya section pula kita dapat top nombor 33 di seluruh Malaysia. Which is good lah kan. Tadi nombor 2 tu cukup bagus lah. Dan hari ini kita ada satu podcast, kita panggil dia part time punya podcast lah kan. Kita ada Alfi. Fi, kau buat macam biasa aja di luar, di sini sama saja, kita cerita macam biasa juga ni. Macam kita cerita di kedai kopi, macam dicerita di dapur bini saya. Okey. Sebelum kita mula kan, hari ini kita akan sentuh subjek pasal wabak dan juga pasal kita punya vaksin lah kami kan. Jadi sebelum kita start, ada beberapa benda yang sedang trending dan berlaku. Kalau kamu lihat baru-baru ni, Ustazah Asma ni dia tegur satu akaun di Facebook. Dia punya itu Facebook punya akaun, nama dia Riak Apa Hari Ini. So dia lebih kepada yang riak-riak, yang tunjuk duit, tunjuk emas. So Ustazah ni dia komen lah, dia kata bagus tutup. Dia bilang ini boleh membawa kepada penghasutan. Dia bilang gitulah. Orang lama-lama macam macam riak ni memang tak bagus lah benda yang riak ni sebenarnya kan. Menunjuk-nunjuk. Rasanya tidak manusia yang tidak pernah riak lah. Dia macam dalam antara posting Riak Apa Hari Ini kan, tumpang tanya sikit, mana mau beli daging yang Australian yang halal ni ya, sebab saya punya kucing ni makan daging Australian yang halal je. Gitulah. Dia show money, bampai-ampai begitulah. Tapi saya rasa memang bukan dorang punya, dorang dapat dorang kasih. Jadi make it content. Rasa dia dorang sekadar suka-suka lah kan. Suka-suka. And then Ustazah Riak Apa Hari Ini, bila dorang kena komen begitu oleh Ustazah Asma ni, dorang komen, dia respon, dia bilang, thank you pada yang update pasal ceramah dong. Tarbiah dari Ustazah. Selepas berbincang dengan creator, kami akan kekalkan nama grup, dia bilang. Diorang suruh tukar nama apa semua kan. Cuma pada yang rasa berdosa dan nak duduk diam dalam grup ni, boleh left, dia bilang. Kami dah paksa. Sebab kalau lihat kat luar sana lagi banyak grup lebih dahsyat lagi, dia bilang. Contohnya grup Janda dan Dunia Gersang. Lepas tu posting aksi-aksi dahsyat, tunjuk pertontonkan yang di tapi sana tapi sini, dia bilang. Bagaimana tu, dia bilang. Jadi sekali lagi kami ulang, pada yang tidak boleh nak duduk diam dalam ni dan kena jilat api neraka boleh left ya, dia bilang. Apa komen kamu kalau tidak begini? Dia notice awal-awal. Ego dia terlalu tinggi kan. Saya rasa dia dalam masa yang sama dia mau hantam balik benar. Bila ada teguran begitu, we take it positif lah. One thing kan. Kalau kau nak mau ubah pun take it positif kan. Alright, ada ini viral. Ini saya tersentuh secara direct dan saya rasa tersentuh juga. DJ Hits FM Kuching kan? Yang isunya dengan seorang guru. Tapi kalau kau pernah tengok video itu, memang bikin sakit hati. Memang bikin sakit hati lah. Kalau itu shape-nya kawan pun kan, saya tampar juga. Betul kurang ajar lah cara dia. Betul kurang ajar, memang kurang ajar. Dia tidak sedar yang dia membesar pun dia diajar oleh seorang guru juga. Betul. Ya, tidak sedar diri. Ya, tidak sadar diri langsung. Dia punya ketawa seolah-olah kau orang Amerika yang kasih ketawa orang Amerika pun nak kasih tahu orang tahu cakap English begitu. Biasalah orang silap dia punya sebutan. One thing lah, itu benda kecil lah. One thing. Secondly, Malaysia ni bukan negara Amerika bercakap English setiap hari. Guru tu kesian tahu. Diorang sudahlah bukan option, diorang terpaksa. Dia berusaha. Terpaksa ajar online apa semua. Dia kasih ketawa, dia kasih hambur sana. Baru netizen semua hentam dia balik. Padan muka lah kan. Padan. Kena gantung kan? Dia belum lah kena gantung. Dia letak terus. Dia cakap dia kena pecat. Last sekali dia terbaru dia mention, dia cakap dia letak jawatan. Dia tahu masa tu betul dari stesen radio tu. Yes, ada viral kamu nampak postman lastik anjing. Ada di mata kan di lastik. Kamu punya komen macam mana ni? Dia bawa lastik mesti ada sebab kan? Mesti dia selalu kena. Saya rasa dia banyak kali kena lah. Kena. Jadi, tapi masalah anjing tu di dalam kan? Memang tidak akan kena. So, rasanya itu janganlah yang mengejar dia lah. Dia baik kena. Betul. Sebab dia tidak terancam. Dia terancam berada di sebalik pagar. Cuma sebab dia bila dia di luar dia dah jadi konten. Bila sudah dia ada CCTV, jadilah konten.
Cuma dia punya protek, dia mengelak diri dia itu yang keterlaluan. Betul. Terlalu defend. For you all out there, Bitcoin kini paling rendah sudah harga. Siapa yang mau beli Bitcoin boleh. Tapi aku rasa Drone super drop lah. bakal melambung lagi balik. 2,5 sejak. Wow. What? PC di Luno. Berapa? 2,5. 2,5 ringgit. Ya. Wow. Sampai ada tempat yang melombong yang dikaitkan dengan kecurian listrik. Oh ya. Itu oleh banyak pihak penguasa. Ada satu lagi info bro. Ada aku baca tuh bro di Semenanjung negeri mana tuh yang banyak emas dan penduduk dia sekarang sibuk melombong emas. Di mana? Oh ya ada. Ya. Ada. Daerah Lipis kah? Kalau tidak silap sana lah. Bukan di Lipis. Pahang. Dia di mana tuh? Sungai Mun, Mukim Kecau, Lipis. Betul Ya, lah. Lipis. Paham. Sampai ada yang dapat sebanyak 7 kilogram. Ya, saya baru Tapi dong kena ingat, apa yang ada di bawah semua milik kerajaan negeri. Yang bukan yang di sungai semua pun milik kan. Kecuali kau yang kau jumpa tai-tai segala bagai itu baru kau punya milik. Kalau berharga semua kerajaan punya. Alamak. Tapi kalau saya lah, buat apa kau pos-pos kan? Itulah buat apa? Apalah kau post kan? Bayangkan Proses 7 kilo paling jual. banyak dong beli dapat. Ada yang sampai dapat 7 kilo. Sekarang 1 gram berapa? Tinggi emas sekarang. 250 sekarang. Nah, kalkulator buka Times sekarang. 7 Jadi kilo. 1 gram kamu kalilah berapa kalau 7? Begini ketul-ketul gini baru dapat. Iya. Gila lah. Anyway, Wow. ada gempar di Indonesia ni, nelayan ni dia temui satu anak ikan hiu. Ikan hiu ni saya tak tahu macam ikan hiu kah? HIU. Yalah itu betul. Ya, ikan hiu. Ikan yang di dalam air. Ya kan dia bukan terbang di awan kan Zal. So ikan hiu ni dia mirip wajah manusia tau. What the heck? What the heck, seriously? I'm gonna show it to you. Tapi sebelum tu saya kasih tahu di mana tempat dia betul-betul lah. Kejadian tersebut dilakukan Batu Pulu Roten Dau pada Sabtu lalu di wilayah Nusa Tenggara Timur Indonesia. Roten no Dau. Okay, I'll show it to you. Kamu Faizal ni, Zal kau tahan sikit. Comel. Kan? Macam dia pakai topping yang apa tu? Anda boleh kasih ketawa binatang dan tak bagus. Kalau siapa yang biasa saya mau tengok sebut X-File, saya mau sebut macam rupa seorang tapi saya tidak boleh sebut nama seorang. Tapi ai, Zal dah boleh. Tidak dong buat bini aku Nah, tengok. betul. It's serious. Hidup, Memang serius. Coba kita penonton sikit. boleh hidup di luar air. Nanti kami show dia nanti kini akan post itu. Seram sial. Serius memang seram lah ini orang. Aduh. Tapi inilah ciptaan Allah ni ciptaan Tuhan ni kan. Macam-macam memang akan berlaku. Kadang-kadang kau nampak. Kadang-kadang yang paling selalu lah di ikan kaloi numbur keluar itu Di sisik dia. Kadang-kadang lagi tiba-tiba di halaman rumah ada kaki babi. What the heck, man? Siapa itu? Okey, eksplorasi angkasa lepas daripada NASA, robotik NASA sudah sampai di Marikh. Wow, Mars. Dia siap bagi gambaran Malaysia le kan. Ya, wow. Tapi saya tengok betul-betul kan Malaysia gini aku tengok macam bukan Malaysia. Gelap kan? Susah lah kalau dari atas. Macam mana mau atas. tahu kan? Itulah, Tapi Pak. diorang bilang the closest to Earth actually diorang bilang Mars kan. Yap. Yang konon-konon yang paling dekat dan macam hampir lah 80% lah hampir. Tapi Tapi pergi sana nanti. kalau kamu tengok apa ni The Martian? Ada masuk. Oh, man. Nice movie. Tanam potato. Alright guys, kami sudah register My Sejahtera. Kamu saudara vaksin? Sudah guys. Saya belum. Jangan belum. lupa. Okay. Tapi- Kenapa belum Tuan Afi? Belum update. Belum update. handphone itu. Okay. Kena update dulu. Tidak apa-apa. Download Baru ada apps itu tu. option. Ya. So kita semua sudah jadi jalankan tanggungjawab kamu. Jangan supaya kita boleh main bola balik, kita boleh stadium balik, kita boleh travel balik, kita boleh balik kampung, kita boleh buat konten, boleh berenang-berenang di air, di sungai kan Zal. Betul. Jadi jangan lagi Muhyiddin Yassin kita punya PM pun sudah. Sudah ada cakap tadi sudah Ya. ambil. Sudah siap. Orang yang pertama 001 kan? Dia yang pertama lah. Dan itu pun jadi isu. Apabila warna jarum tu Iya, kan. orang bilang berbeza. Memang berbeza, tapi bila ada detail dia bagi tahu kenapa gunaannya barulah. Rajin membaca lah sebelum buat komen Ya, tu, jangan baik. komen sikit terus komen. Saya pun baru mau komen tapi lepas tu saya baca doan patut dia tukar gini. Netizen tidak kerja lain kah? Selain daripada mau rujuk semua sampai yang itu pun orang tengok. Ada full time kerja dia orang tu. Mungkin apa?
keyboard warrior lah. Betul. Pitas di ikhtiar kawasan penyakit demam babi Afrika. Bayangkan, Afrika pun boleh sampai pitas kan. Ayah, takut pula tu babi yang Tori ada orang punya rumah ada kaki babi tu tahu. Aduh, nah siapa Tapi itu? Aku harap bukan dari pitas lah kaki wabak babi demam itu. babi Afrika kalau dia bilang di Pitas berikutan penemuan virus berkenaan dalam babi di ternak daerah itu. Yang diternak kan? Ya, di ternak. Bukan yang Maksudnya liar. yang liar tuh selamat lah kan. Ya, yang wild boar tu okey. Jadi guys, kalau kamu peminat babi jangan kamu yang diternak tuh guys. Cari yang dalam hutan. Sinalau. Okey, terkini Pekanbaru Tandik bernilai 64 juta akan dibangunkan. Zal, kau rasa apa Zal? Aku sebenarnya itu aku tidak terkejut lah. Sebelum ini saya dengar Ada banyak 100 juta lagi. Tidaklah banyak tuh, tapi banyak akan dibangun ini sampai sekarang tidak pun. So kalau ada benda Syukur, macam yang sebelum-sebelum saya pernah cakap, bila benda tu depan mata baru saya percaya. Kalau betul-betul lihat. Selain dia sekarang cakap, aku pun boleh cakap juga. Okey, cik, aku akan buat Kado punya rumah ni rumah banglo 18 tingkat. Boleh juga Boleh kan? Bila salah, saya tunggu tu. Suka hati aku lah bilang mesti jalan. Dalam ya. Okey. Tapi tanyalah kalau dah patah, kita dengar daripada Dato' Haji Ji, kita punya CM ada buat pengumuman. Harap ya. Tapi kalau sudah CM yang buat pengumuman kan mustahil tidak. Ya. Mudah-mudahan apa janji-janji bukan alang-alang CM yang turun sana tu dapat direalisasikan. CM kasih bangun Tandik. Rasanya belum setahun pun dia pegang sebagai CM, dia sudah datang di daerah kami. Wow, 2 kali sudah. Kami bangga. Alright. Semua stesen Taman-Taman Sabah dibuka bermula esok, dia cakap which is hari ini. Kemarin saya save ni Taman-Taman Sabah semua sudah. National Park pun sudah buka lah tu kan. Ya, masuk sekarang buka semua. Kluster baru Nabawan babitkan pelajar. Kemarin Nabawan ada start kluster pelajar. Agak scary juga ni kita buka sekolah minggu depan antara subjek. Mendengar lah kan. Mendengar rasanya ni. Saya nak tengok directly, saya tengok saja gitu babitkan pelajar. Okey, So sekarang pun SPM kan? SPM memang betul lah. Mendengar lah. Sabah Sabah di Belasa. Itu kau cakap. antara betul lah tu. Ya, Sabah ini di Belasa 4-1. Ini friendly match lah. Friendly match lah. Biasalah. Erotamil biasa kalah dulu. Ya betul. Sekali sampai habis. Baru setting team. Ya. Tapi kita doakan yang terbaik lah. Sebab dia punya presiden kawan juga Marzuki, dan juga dia punya mantan sekarang yang bukan mantan, memangku sekarang dia tu Bung Mokhtar ni orang yang sangat. Ya, cuma kamu tahu dengar tu dia adalah pahlawan sungai. Minum Darah. Ya, dia cakap kan. Dia sendiri cakap. So kita harap dengan kekerasan dia tu dia membantulah. Dan saya tengok banyak perkembangan lah. Dari segi video dia pun terus berubah. Visual dia gambar pun berubah. Sampai sekarang pun saya tidak sabar tunggu dong launch dong punya JC itu. Macam betul. Menarik, walaupun kan? Tidak sehebat JDT, tapi aku tengok dia ada kelainan tahun ini. Jadi kita pun excited lah excited. Dan line up kita tahun ni, wah, Amri Yahya main sama kita guys. Legend Amri Yahya tu. Kita ada Tanah Balan ex Malaysian juga. Lepas tu kita ada ex main La Liga juga akan main import kita. So harap all good lah untuk Sabah. All the best Sabah. Tapi dalam masa yang sama jangan lupa ada Jaguar FC juga. Jaguar FC. Yang sekarang ni sudah Kinabalu Jaguar. Sekarang tengah sibuk dong punya latihan latihan sudah semua. Siapa pengasuhnya? Dato' Verdon. Ya betul, Verdon. Orang-orang kita juga di sini. Sebelum kita start ada lagi beberapa benda ni kita sebut ya semua. Sebab tidak tahu bila lagi kita dapat hari ini. Lama Cap Gomez sudah. Tidak kena mengenal. Ada lagi sekarang ni kan banyak kena buang-buang kerja pasal PKP ni kan. Saya ada terbaik satu dalam Facebook. Dia bagi tahu disebabkan dia mau memastikan resume yang diantar pergi mana-mana syarikat sampai, dia sanggup untuk menyamar jadi penghantar makanan. Maksud dia buat makanan, dia tukang hantar makanan. Dalam makanan tu dia sudah tulis sana resume dia. Dia hantar tempat orang tu. Dia mau pastikan sampai betul kan. Jadi maksud dia yang order dia bagi tu yang ordernya yang bos tu. Jadi dia confirm terima sampai. bila dia buka confirm sampai. Sebabkan dia punya kebijaksanaan tu, alternatif yang buat sampai ada 10 syarikat yang offer dia kerja. Jadi dia hantar semua sih mana-mana resume. Very jadi good. maksud dia usahanya tanpa itu orang tengah. Dia direct direct. hantar kan. Jadi kita punya orang boleh cuba mungkin. Creativity lah. Creativity lah. Tapi kalau orang jenis begitu dia betul-betul mau kerja, meaning to say, jadi itu dia orang yang kita mau kan. Dia nampak kita mau hire orang dia nampak itu. orang Tuhan macam mana semangat kreatif. Semangat. Owner nampak usaha dia berani, dapat kerja. Betul.
Bercakap pasal berani ni, kami pun ada banyak minta duit juga ni daripada orang ramai, orang ternama untuk kasih naik kami punya podcast supaya kami ada simpanan, supaya kita punya equipment okey. So kita membantu Kota Marudu untuk menaikkan nama Kota Marudu. Kita jemput ramai orang kan. Mungkin kaedah itu kita boleh guna pakai. Betul. Kami macam dapat. Antam siapa? No harm trying orang betul. Apa kita tu? NGO. Ada video pelajar tatap jenazah bapa dia sebelum duduk SPM undang sebab kesian betul. Di Ipoh sangat kesian lah. Dia tengah mau ambil SPM gitu. Tiba-tiba van jenazah sampai untuk dia kasih bagi peluang dia jumpa kali terakhir. Macam mana mau jawab soalan waktu tu sejarah pepo dia. Aduh, kami doakan yang terbaik untuk pelajar itulah. Dan yang terbaru pula paper sejarah bocor kan. Oh iya kah? Baru orang share di mana-mana sosial media, dalam Telegram. Lawak lah. Tapi memang betul lah. Memang tidak pasti, belum KPM belum keluarkan ya dong gitu. Doangkan siasat. Okey. Sekarang kita cap bocor kena kita. Betul. Sedang disiasat. Ini kami punya findings ya, bukan kami suka cakap dan kalau salah perbetulkanlah. Dan ini pernah berlaku beberapa tahun lepas pun UPSR pernah tembuskan. Memang pernah berlaku kebocoran soalan. Betul kan? Kita berdoa supaya calon-calon SPM tahun ini dapat menjawab dengan baik dan beroleh keputusan yang cemerlang. Insyaallah. Terbaik. Tular lambakan bungkusan kurir berhampiran kubur di Kuala Selangor. Sekali cek JNT. Aduh, JNT ni buat hal lagi kah? Jangan siap barang saya di sana. Jadi tidak mestilah JNT ini akan berkubur lah kan. Jadi kita wala JNU. Okay, a few more sebelum kita start. Biar kita make it fun dulu. Sudah lebih 5 juta penduduk Malaysia sudah daftar terima vaksin COVID-19 di MySejahtera. Nice. Dalam 1 hari kemarin dia start, kemarin dia start. Kemarin sebenarnya. Dan sudah 5 juta. 500k lah itu. 500k lah kan. Dan ada kemarin kenyataan yang dikeluarkan yang dipohon kepada Datuk Khairi kita untuk mendahulukan guru juga antara dari di fasa pertama 55,000 orang guru. Selain dari polis tapi sekarang panas dia pasal kan selain pada Pfizer kita juga kita order vaksin daripada China kan. Lepas tu China sekarang di tengah boom letup sebab apabila banyak sindiket yang kantoi buat fake vaksin. Dan telah pun banyak diantar keluar. Alamak, yang best kalau kita dapat klon ni. So harap-harap yang ada di Malaysia ni mana sekarang ni vaksin yang ada di Malaysia private clinic masih tidak boleh kan. Dia cuma dikasih sebab yang saya tengok dia akan melalui dia punya kapal terbang pun dorong tahu di mana route dia apa semua dan sebaik-baiknya adalah daripada WHO punya approval. So WHO yang kasih release biar dorong pegang stok and release. Benda ni mungkin akan bahaya apabila dibenarkan untuk private clinic bukan kan untuk jual kan. So tidak mustahil malah atau terbeli yang tidak kan. So careful lah. Pas tu bukan saya tu dorong yang murah-murah paling murah. Kalau boleh mana tahu RM10 sana klinik sana RM1 jawab dia bang. Contohnya kan mesti kita RM1. Kok makin apa ini? Maksudnya ada yang menangguk di air keruh. Ini risiko. Pirit pun RM2 tu. Tapi dia masuk dari dubur. Kalau gitu ambil yang RM10. Ada Johan kirim hari tu kan, dia bilang yang swab dubur tu kan. Dorang swab dulu, lepas tu dorang mesti ambil at least 1 inci tu daripada dubur. Lepas tu dorang akan taruh di hidung. Kalau kau dah dapat hidung, maksud dia aku positif. Sebab simptom hilang dari hidung kan. Man. Aduh. Ada unsur-unsur penganiayaan. Si Kenny sebenarnya dia agak di bahan juga sebab dia baru balik, sebab dia hari tu ada isu juga pasal dia punya pekerja ada kontak rapat kan. That's why dia tidak dapat balik dengan cepat. Jadi kami cakap lah kalau kau rentas daerah, kau terpaksa kena swab. Tapi yang drive thru kan Aduh ini. Yang drive thru lepas tu kau mesti kasih keluar kau pantat di cermin sikit je. Astagfirullahaladzim. Jangan kemut ya, jangan kemut. Okey, sekarang cuba cium. Cium. Aduh. Okey, kita teruskan beberapa benda lagi. Baru recently ada ni ada saya tengok satu movie di Netflix nama dia I Care A Lot, nombor 3 trending di Netflix kan. Dia punya plot cerita ni
kita macam dia ni menipu orang tua bah. Dia menipu orang tua, dorang makan dia punya duit apa semua. Konon-konon dorang berkomplot sama doktor. Doktor bilang dia tidak layak sudah untuk hidup sendiri, dia mesti mau masuk pergi rumah sakit tua. I'm your guardian dia bilang, I'm your ward dia bilang. So dia kasih masuk sana, tapi harta dia semua dorang ambil, cekau semua. Bijaknya. Tapi satu kali ni dia tersilap ambil, rupanya ex gangster punya anak. Dan masih gangster. Buku bertemu ruas. Bertemu ruas, bertemu rimau, bertemu taring. Lepas tu, bila dalam keadaan dia punya plot twist, twist lagi, ujung twist lagi. Lepas tu datang lagi gangster. Rupanya gangster ni datang mau selamat apa semua, macam kau mau rasa macam mau kasih kalah yang menipu ni kan. At the end of the day kan, kau macam nak mau sudah, sebab kau macam mau dia survive sudah, yang satu yang mula buat jahat, yang perempuan dibuat jahat. Tapi ujung dia kan ending. Bagus kamu tengok sendiri lah, itu saya cerita dia. Menarik. Ending dia aku beris terus. Jangan. Alright, kita akan betul. Okay, thank you sekali lagi kepada kita punya sponsor daripada Omori di makanan-makanan vegan daripada Omori. Johan, if you're watching, thank you very much. Nak tahu Johan ada tengok atau tidak. Dan kita ada promosi kali ini. Zal, coba Zal, apa kita punya promosi? Ini adalah sarang burung, minuman sarang burung yang telah dibotolkan, dikeluarkan oleh Anona. Siapa yang biasa minum sarang burung tu, kau perlu coba nih. Salah satu minuman kegemaran saya lah. Berapa ringgit satu ni Zal? Ini sekarang dia ada promosi untuk 3 hari, dia 7 ringgit berapa tadi tu? 50%. 50%, 7 ringgit 50%. Kalau harga biasa dia 15 ringgit. 15 actually kan? Untuk sebotol. Kalau yang jual yang biasa, yang dalam cup tu, yang sarang burung 15 ringgit tu. Yang cup begini saja. $15 tu. Yang tu lagi ada. Sekarang ni kan kita kena selalu makan apa tu, vitamin C. Ini guys. Itu RM65. RM65. Dan lagi ada Min Cafe, minumannya salah satu minuman kegemaran saya juga. Dan kegemaran ramai sebenarnya Min Cafe. Ramai. Sangat panas lah macam pisang goreng. Ujung sekali tu kismis, sesuai untuk dimakan oleh seluruh keluarga. Kismis ni kalau kamu ingat, masa kita belajar dulu sebelum periksaan nak sendiri kan. Masa kita kecil kan. Makan kan. Dia sebotol RM15. That is good. Okay. Kita akan pergi kita punya subjek yang pertama. Baru masuk dari tadi baru masuk. Okay, kita akan bercerita tentang SOP buka sekolah dulu. Memang betul kita tidak layak untuk bercerita tentang ini, tapi kita akan ceritakan yang sudah diumumkan oleh KKM, yang sudah diumumkan oleh KPM, dan kita mau discuss saja sebagai guru. Kita mau bercerita juga apa yang kita boleh nasihatkan kepada murid-murid dan ibu bapa mungkin kan. Mungkin kita mula daripada Afi. Mungkin apa saranan kepada murid-murid ni kalau orang mau pergi sekolah? Sebab ini adalah kali kedua kan, yang masa PKP hari itu agak huru-hara. So kita sudah ada pengalaman. So SOP untuk kali ini yang kita sudah berpengalaman. Yang kita tahulah, kita punya pandangan. Kalau kita salah kita perbetulkan. Saya sentuh tentang cabaran lah, tentang pembukaan sekolah untuk yang sesi 2021. Untuk guru mungkin kita sudah terdedah tentang macam mana SOP yang pertama. Dan ini untuk yang tahun yang kedua. Jadi bukan satu yang janggal, cuma mungkin cabaran dia tu bagi murid tahun 1 dan juga murid prasekolah. Di sini menguji kita punya kecekalan dalam persiapan. Tapi saya percaya kita warga guru ni kreatif. Boleh. Boleh. Guru-guru Malaysia boleh untuk berfungsi, sekolah itu berfungsi balik dan juga meneruskan tanggungjawab kita sebagai golongan pendidik. Alright. Zal, saranan kau kepada murid lah, jangan lu sentuh lain murid siap. Kau rasa macam mana, apa kau mau nasihat kepada murid yang mau datang minggu depan? Saya tidak mau tahap 1. Tapi kurang sama aja. Saya bukan mau kasih saran sama murid, saya saran kepada ibu bapa lah. Ibu bapa sebelum dong hantar, dong balik-balik bagi ingat. Macam saya sendiri anak tahun ni tahun 1, saya selalu bagi tahu dalam kelas jangan main dengan kawan, jangan bersentuhan dengan kawan, duduk tempat duduk sendiri, bergerak apabila perlu, waktu rehat pergi jumpa. Kalau saya tempat bekerja tempat yang sama, pergi tempat abah. Masa balik jangan main terus balik. Itu jadi sini ibu apa yang memainkan peranan penting. Untuk guru anak. Kalau baru guru mau bagi ingat. Susah. Jadi semua ibu bapa dari bermula dari rumah. Sebab masa bersama anak tu panjang. Betul. Situ yang paling panjang dan banyak warning ataupun saranan-saranan arahan KPM itu sebenarnya di rumah dan di phone dan semua kan. Kenny, what do you think about ini masalah apabila keluar dari sekolah sebelum ataupun selepas? Because dorang naik
van, naik apa semua di sana berkambai-kambai apa semua. Apa kamu cakap sama mungkin at least mungkin itu driver kah, kasih ingat kah apa kah? Saya bagi pandangan sebagai seorang guru disiplin lah, seperti sekolah pun guru disiplin juga. Sama kita nih ya. Muka. Tengok ganas. Ganas tapi handsome. Jadi nasihat yang saya akan beri pakai telinga itulah dengar nasihat. Paling penting. Tolonglah. Jangan dengar pakai hidung ya. Pakai telinga dengar. Jangan pakai lutut, jangan pakai dahi. Ya. Otak tuh bukan di lutut, di otak. Sini, di kepala. Pakai kepala kamu. Begini salah repap ni benda. Sarana ni balik-balik sampai kita dapat free message pun tiap-tiap hari, almost every day. SOP tu kena ikut sampai dong datang. Sampai saya balas belum message tu, tapi tidak sampai. Kau balas dah. Aduh, apa itu SOP sampai orang pun dah tahu. Standard operating procedure, kan? So SOP kan. So apa yang disarankan, pakai mask, antaranya adalah pakai mask, jaga jarak 1 meter dan ke atas lah. Lepas tu hand sanitizer dan cuci tangan dan muka selalu. Jangan sentuh muka. Okey kan? So lepas tu kalau itu 4 tu dijaga, bukan berkemungkinan InsyaAllah kita kita akan bebas. Kita akan okey. Boleh mengekang penularan. Yes, betul, mengekang penularan. Masalah ni sekarang ni ignorant bah. Betul. Degil. Sudah cakap ginilah bah, janganlah kau pergi buat budu-budu sana bah. Kau macam mana mau kawal budak tahun 7 tahun 8 tahun? Prasekolah kan. Anyway, itu yang kita dapat nasihatkan. Kamu rasa lah Afi. Kau rasa Afi macam mana dapatan ibu bapa untuk perasaan dorang ni menghantarnya. Kau rasa macam mana? Sebab saya tengok daripada keadaan semasa, ibu bapa selain daripada risau, tapi dalam masa yang sama dorang boring sudah. PDPR. Hantarlah anak di sekolah. Itu satu situasi dia berbeza dengan yang PKP pertama. Panjang masa anak tu di rumah, dorang dorang mau anak tu cepat ke sekolah. Sebab iyalah terabai pendidikan dengan kekangan gadget, teknologi, peranti. Tapi saya yakin ibu bapa tu dia punya peratus untuk ingin mengantar ke sekolah anak tu tinggi kan, macam tinggi daripada yang pertama kan. Betul. Jadi maksudnya tembok-tembok tabu ke apa sudah dapat dipecahkan, dirobek. Sebab dengan adanya SOP kementerian yang dilaksanakan oleh sekolah-sekolah yang dibuka, saya rasa ibu bapa tu ada keyakinan lah. Ibu bapa perlu tanamkan kepercayaan mereka sama pihak sekolah lah. Betul. Selain mengingatkan selalu kepada dengan adanya vaksin sudah, jadi keyakinan untuk menghantar anak ke sekolah tu semakin tinggi lah. Okay, alright. Okay, so satu lagi, jangan sikit-sikit salahkan pihak sekolah lah. Betul loh. Ini saya tengok ada silap sikit, dia dong hantam. Macam yang tu lah, dia silap sikit sebut dia pun, walaupun orang faham, dia ketawa macam yang melebih-lebih. Macam dia hebat. Kau hebat sangat. Orang banyak lagi hebat sini lah. Sekolah sampai New Zealand steady pun. Tapi betul seperti macam Alfi bagi tahu lah, rasanya untuk kali kedua ni ibu bapa dong punya kerisauan tu mungkin tidak setinggi yang first PKP tu. Sebab dong rasanya semua ada pengalaman, so dong yakin dengan pihak sekolah lah. Sebab kita tengok di sekolah, semua sekolah saya tengok dong punya pentadbir bukan alang-alang, dong cuba untuk buat yang terbaik. Semua cuba. Betul. Okey, kita akan beralih kepada kita punya subjek seterusnya. Ini sudah kita cover 1 dan 2 ini nasihat kepada ibu bapa dan murid ni lebih kurang kita sudah cover juga. Ingat sajalah tu apa yang diperingatkan, apa yang KKM ingatkan, apa yang KPM ingatkan, kita follow. Kalau kita mau stop dan balik kepada norma, mungkin tidak akan kembali ke norma asal sebenarnya, tapi norma baru yang baru lagi. Dan kita akan cerita tentang
kita punya vaksin untuk subjek yang seterusnya. Yaitu vaksin yang kita order sebenarnya ada 2 setakat ni, tapi yang sudah sampai adalah Pfizer. Bukan Pfizer lah, bukan Pfizer. Balik Pfizer kasih betul lah. Sebutannya Pfizer. Silent P lah. Ya, Silent P sebenarnya Pfizer. Tidak perlulah. Siapa nama DJ tu? Betul ke sebut kami Pfizer? Mana tu DJ kucing Hits FM kan tu? Betul lantak lah. Cuma kasih viral. Okey, saya intro sikit pasal Pfizer. Pfizer Incorporated ni adalah merupakan sebuah syarikat pharmaceutical Amerika Syarikat yang beribu pejabat di bandaraya New York. Wow. Dan diorang ada diorang punya research center berada di Groton, Connecticut. Dan Pfizer ni adalah sebenarnya sudah lama dan diorang sudah masuk dalam NYSE sebenarnya, New York Stock Exchange. Wow, sudah masuk IPO lah tu. Sudah IPO lama sudah. Wow. Dan diorang ni making money ya. Betul. Diorang kalau kamu mau tahu dia ditubuhkan bila pada 1849. Selama sepanjang 172 tahun yang lalu sudah wujud. Maksudnya ini salah satu syarikat pengeluar vaksin yang sudah lama bertapak lah. Yes, vaksin dan ubat. So that's why dia pharmaceutical kan dia memang ubat. So dia memang banyak keluarkan ubat-ubat yang grade tinggi. Dan Pfizer ni adalah nama orang itu sebenarnya. Dia diambil nama daripada nama asal penemu dia itulah. Iyalah, bukan Faizal juga penemu dia bukan. Okey, diselarkan dalam saham New York dan sahamnya merupakan komponen dari purata perindustrian Dow Jones sejak 2004. Dow Jones cukup lama. DJ. Syarikat ini membangunkan dan menghasilkan ubat-ubatan dan vaksin untuk pelbagai jenis disiplin perubatan termasuk immunology, oncology, cardiology, endocrinology dan neurology. Saya fikir tadi Ricardoriology atau Paijalology atau logi whatever logi lah. So kalau beberapa sih yang saya tahu ini cardiology, oncology, beberapa sih neurology itu sih. Yang endocrinology saya tidak tahu, immunology pun saya tidak tahu, mungkin sekini tahu. But never mind, itu antara yang diorang keluarkan lah, produk-produk yang diorang keluar lah. So trustednya company. Betul. Suplemen saya makan pun Pfizer juga. Nah kan suplemen kamu kan Pfizer kan? Ya. Pfizer balik-balik macam terpanggil sebenarnya bukan Pfizer lah. Okey. Pfizer ni ditubuhkan di bandaraya New York pada tahun 1849 oleh Charles Pfizer. Pfizer. Ini boleh Pfizer lah sebab penemu. Charles Pfizer yang berketurunan kawan dia. Siapa dia? Di mana dia tu? Okey, dia berketurunan American German lah. Dan ditemui bersama-sama dengan Charles F. Earhart dari Ludwigsburg, Jerman. So penemuan teramisin ataupun oxytetracycline pada tahun 1950 meletakkannya di jalan ke arah menjadi sebuah syarikat farmaceutical berasaskan penyelidikan sebab diorang dua ni adalah researcher. So diorang terus start dari situlah. Dan telah membuat banyak pengambil alihan termasuklah Warner Lambert pada 2000, Pharmacia, banyaklah orang ambil syarikat lah sebab ini multi-billion punya company sebab Dow Jones tu jangan main-main. Ya, bersaham besar. Pfizer ditadbir urus dalam 9 bahagian operasi utama, penjagaan premier, penjagaan khas, onkologi, pasaran muncul, produk tetap, penjagaan kesihatan, banyaklah. Kesihatan haiwan pun ada. Ini risau bukan setakat manusia. Bukan. Wow. Kalau cakap produk banyak, sedangkan si Kenny pun cerita juga pasal Pfizer. Okay, now let's talk about Ken, pencarian kau tentang Pfizer. Adakah sebab kebanyakan macam yang dah berapa bagus ya, setakat kita mula-mula start cerita pasal vaksin pun kita macam banyak yang tidak berapa sedap pula dengarkan, tapi Muhyiddin Yassin sudah tadi sudah kemarin. Ya. Dan saya terbaca lah kan pasal vaksin ni, bukan saja Pfizer lah, saya rasa dia lebih general tentang vaksin COVID-19 ni lah. Dia ada kategori juga yang tidak boleh terima vaksin ni. Ada 9 kategori lah di sini. Rumuskan lah. Individu mempunyai sejarah alahan, alergi serius terhadap makanan ubat persekitaran sehingga memerlukan rawatan hospital, alergi yang serius lah. Dan kedua, lepas dapat vaksin yang dos pertama tu, lepas tu ada alahan dan kau tidak sesuai lah untuk terima vaksin, ni bilang sini untuk yang kedua. Ketiga, yang telah menjalani transplant pemindahan organ, seperti buah pinggang atau sel stem darah dalam masa 3 bulan sebelum menerima vaksin. Keempat, rawatan kanser, radioterapi, kemoterapi, immunoterapi, terapi itulah. Tidak boleh lah, tidak boleh. Yang kelima, mengidap penyakit HIV. Dengan sel darah, saya tidak paham sains ni. CD4 kurang 200 sel ml, doktor yang tahulah. Nombor 6, ibu yang sedang mengandung atau merancang untuk hamil, tidak boleh ambil vaksin.
ketujuh, demam disebabkan jangkitan virus atau bakteria. Yang ke-8, individu yang menerima rawatan antibodi plasma darah sebagai rawatan untuk COVID-19 dalam masa 3 bulan. Dan yang akhir sekali, individu yang mempunyai sel darah platelet yang rendah. Dan saya rasa kan masa dirang trial vaksin tu kan ada yang meninggal semua tu kan. Saya rasa dirang dalam kategori ini lah. Iyalah. Rumusan hasil apa? Uji kaji. Uji kaji. Ada satu lagi kau tidak sebut tu lagi. Sama golongan anti vaksin. Betul. Menolak berhabis sudah lama. Anti apa? Vaxxer. Anti-vaxxer. Go far away guys. Kita mau balik kepada asal. Kita rindu yang dulu ada aktiviti ni macam bebas. Aktiviti co-curriculum pun macam di projek sangat ni. Indo saya mungkin dan tak tahu lah UBF pun tidak boleh buat kan, macam-macam tak boleh, latih bola tak boleh. Boring kan. Banyak kekangan. Dan sad to say memang banyak cerita yang banyak mengambil jalan mudah kan dalam kes ni, bunuh diri sebab diorang tertekan, tiada apa, diorang terlampau banyak fikir, kerja hilang. Betul. So we hope kamu ambil lah ni vaksin dan kita habiskan cerita ni. Zal, ada tambahan kau soal Pfizer? Afi, apa pandangan kau tentang kita punya vaksin ni? Adakah dia berapa lama kau rasa ambil masa ni? Kalau ikut dapatan kan itu maksudnya yang waktu mengambil maksudnya kau rasa lepas habis fasa ni berapa lama kita akan balik di norma baru? Norma baru-baru. Dapatan tu dijangkakan awal tahun depan. Kita kembali maksudnya at least macam normal lah. Mudah-mudahan lah. Mudah-mudahan lah kan. So 1 tahun juga lah ni proses. The whole world lah. Pertama kali lah kita tengok satu dunia semua bersatu hati kan. Kamu tengok betul-betul kan? Semua orang kena penyakit, semua orang satu kecuali Trump. Okey, kita akan berehat. Yes. Lagu saya Mirrors daripada Justin Timberlake, cover daripada Venetia, Nashau, Kiva. Alright guys, enjoy the song guys. Enjoy. Aren't you something to admire? Cause you shine something like a mirror, and I can't help but notice you're a flag in this heart of mine. If you ever feel alone and the glare makes me hard to find, just know that I'm always parallel on the other side. Cause with your hand in my hand and a pocket full of soul, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your hand on the glass, I've been trying to pull you through. You just gotta be strong. I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. If I can see that's that in my heart is a space in all your holes. Show me how to fight for now, and I tell you baby it was easy coming back into you once I figure it out. You were right here all along. It's like you're a mirror, my mirror staring back at me. I couldn't get any bigger with anyone else beside of me. And now it's clear as the promise that we're making, two reflections into one. Like you're my mirror staring back at me, staring back at me. Are you something unoriginal? Cause it doesn't seem merely a sample, and I can't help but stare, cause I see through somewhere your eyes. I can never change without you. You reflect me, I love that about you. And if I could, I would look at us all the time. Cause with your hand in my hand and a pocket full of soul, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your hand on a glass, I've been trying to pull you through. You just gotta be strong. Cause I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. I can see that's that in my heart is a space that know you hold. Show me how to fight for now, and I tell you baby it was easy coming back into you once I figure it out. You were right here all along. It's like you're my mirror staring back at me. I couldn't get any bigger with anyone else beside of me. And now it's clear as the
can see you looking back at me. Keep your eyes on me, baby, keep your eyes on me. I don't wanna lose you now. I'm looking right at the outer half of me. If I can see that's that in my heart is a space that know you hold. Show me how to fight from now, and I'll tell you, baby, it was easy coming back into you once I figure it out. You were right, you're all alone. It's like you're my mirror, oh, my mirror staring back at me. I couldn't get any bigger with anyone else beside of me. And now it's curious to promise that we're making two reflections into one. It's like you're my mirror staring back at me, staring back at me. Alright, demikianlah tadi lagu daripada si Kenny. Mirrors, Justin Timberlake cover daripada Venetia Nashau Kiva. Ya, kita terus kepada game kita yang pertama yang dinanti-nanti. Game kita yang pertama ini sudah prepare baik-baik dan telah di-prepare oleh isteri saya dan kita punya producer lah. So kita akan bagi-bagi ini untuk pertama ni kita akan bagi. Jangan tengok tolong jangan tengok. Tolong jangan tengok, biarkan ke bawah, jangan tengok cermin meja juga. Pasing, okey. Dapat sini terus pergi dahi. Okay. Alright. Okay. Nanti lepas ni baru saya kasih tahu. Dapat ni terus pergi dahi. Okay, go like that. Pegang. Begitu lah. Melekat, pegang. Betul lah. Terbalik ke apa? Betul. Oh terbalik. Alfi punya terbalik. Terbalik. Fazal punya ngam. Aku punya terbalik kah? Ya. Okay. Kau? Lama sejarah berulang ni tahu. Apa? Nampak kah? Okay. Oh, okay. Ngam Itu sudah. Ini terbalik kah betul kah? Betul. Betul lah. Alright. Dia punya game adalah kita perlu meneka apa tajuk dia adalah kepala kau kepala aku. Kepala. Macam mana lah game ni? Dia macam kasar kan. Nanti bukan kepala otak kau kepala otak aku. Kepala. Piramli, ini kepala bapak kau, ini kepala bapak. Betul. Aduh, terhibur. Okey. Kita mesti teka apa yang berada di kepala otak kita. Alright. Oh, yang ada di dahi kita sendiri. Ya, betul. Okay, yang di situ kita tahu, yang tempat orang kita tahu, yang tempat sendiri ni menjadi persoalannya. Yes, betul. So kita mesti mau tahu. Kita akan buat begini pusingan dia begini. Macam mana? Bermula dari Faizal. Faizal akan tanya dua benda untuk teka. Dua benda dia akan tanya dua benda. Tiga benda lah sebab tiga kan. So tiga orang dia akan tanya apa di barang kah apakah untuk dapatkan tips untuk dapatkan orang bilang apa ni? Dia punya untuk dia dapat pembayang clue. dia. Clue, yes. Kita clue. bagi dia clue. Ya. So tapi jangan kamu kasih bagi sangat terlalu. Sebab yang di huruf apa pertama? Nah itu aku mau tahu huruf pertama aja. Bagi jawapan tak boleh. Alright. Kita mula soalan 1 2 go. Aku tanya ke Afi, apa huruf pertama di kepala aku ni? Di dahi aku ni? Boleh kah? Cara dia main begitu. S. Okey. Faizal ni sudah pernah berlaku ni Faizal. Ini benda kah? Bukan. Boleh makan kan tidak? Kadang-kadang boleh juga. Burger. Okey, Fi kau punya. Okey, tempat dia dulu. Ya, beginilah. Okey. Benda ni di atas ke di bawah? Matilah kau, Fi. Matilah macam Faizal ni. Kalau kau menegak dia di atas, kalau kau baring dia di bawah. Okey, dia paling pandai ni main. Bongol. Okey, silakan. Benda ni boleh mudah dicapai ke ataupun susah? Kadang-kadang susah. Ya, dia orang ngerti. Tapi selalunya senang. Okey. Terus Fi. Dahsyat. Ini ada maksudnya sopan ke atau tidak sopan kalau disebut? Sopan. Dibuat dia tidak sopan. Oh man. Okey, tidak. Saya lagi. Jawablah apa?
Jawab. Oh, Aku rasa apa? Teka. Teka lah. perut. Oh, no. Wow. Okay, Ken. You Ken. Oke. Ini di atas ke di bawah nih. Kok tak ingin Faisal gitu? Kadang-kadang dimarik dia bilang. Tidak, dia kepit selalu. Rapat betul tuh. Rapat betul nak bagi. Kepit. Aduh. Oke. Gampang ditanya nih. Dia di dalam ke di luar? Di dalam. Dalam. Di dalam. Dalam. Sebenarnya di dalam kadang-kadang di luar tuh. Oke. Ikut kedudukan. Ikut posisinya. Ken, Besar ke kecil? dia tinggal size juga lah. Tinggal saya sebat. Kalau kau kecil lah dia. Kalau kau besar lah ya. Betul. Dipengaruhi physical. Serius? Oke, perut. Ai, bongo. Oke, saya. Zal, apa nih benda kah? Hah? Benda. Bukan benda nih. Oke. Boleh makan tuh. Iya, nama makanan. Oh. Boleh nggak begitu? Sorry. Tidak boleh bagi. Nah, senang betul saya. Tapi dapat. Thank you. Oke. Dia boleh dimasak kan itu? Boleh. Oke. Ken. Dia boleh dihadam. Boleh ikut. Oke. Maggie. Sampai besok lah kita ni. Oke. Last round lepas ni kita reveal lah. Last round lepas ni kita reveal lah. Alright. Zal. Oke, ini serius lah, Pi. Macam beginilah. Ini boleh makan, tidak boleh makan. Boleh. Dia juga main selfie tau. Matilah. Ini satu perkataan dua perkataan nih? Satu. Oke, apa nih kado kalau kau tahu? Trik sial. Dia sejenis angkasawan. Oh. Itu bukan soalan itu. Oke, kau soal betul lah. Tadi dimakan apa semuanya? Oh, apa? Telinga. Oke. Giliran saya. Jauh benar. Oke, kau lah. Huruf konsonan kah vokal? Dua-dua ada huruf konsonan dan vokal ada. Gila kopi. Ada ya. Ini cara kita main. Oke. Supaya orang tak menang. Kalau dari pinggang ke bawah, dia ni di atas kah Wah, kak ini tak atau di bawah? Selalu dia di atas lah. Di atas lah. Tapi kadang-kadang dia pergi bawah juga. Kalau gimnastik. Wah, kau tengok. Kalau ada di bawah pinggang kau cacat nih. Enggak, tapi kalau kau berdiri sebagai Ibrahim pendek, Dia di bawah. dia di bawah. Oke, moment. It's not funny. Oke. Hilang dia. Untuk kado kan? Kalau di haiwan, dia ada juga. Ada juga. Tengok haiwan apalah. Tapi kalau haiwan yang tadi itu macam tiada. Tidak. Dada. Oke, Ken, kamu Ken. Dia ni di bagian kepala kah? Dia di bagian kepala kah? Kalau di kepala kau alien loh. Ini barang. Oke. Bukan, jawaban dia bukan. Dia ni di torso. Dalam kawasan itu. Oke. Bukan apa lagi. Dia ni satu ke dua nih? Dia ni satu ke dua nih? Ada kadang-kadang dia satu, kadang-kadang dia dua juga. Iya, sebab ada orang yang macam terkena. Itu perkataan satu tapi dia ada dua. Oke. Perkataan tu satu tapi dia ada Kadang-kadang dua. dia ada satu. Orang terkena yang acid tu termelekat. Oh ya. Apa benda sial? Sepasang juga lah. Pasang. Oke. Dada.
Dada udah ada satu pasang. Yang mana ada pasang? Itu buah dada. Ken, guru sains kau ajar apa dulu? Kalau kau udah dua dada kan jadi itu buat. Sebab itulah aku jadi cikgu Inggris. Memang dadanya gini. Aku pasang tuh. Oke. Zal, laksana pasti kita reveal lah. Ya. Saya tengok macam kita semua ni adalah body parts. Dia adalah body parts kan? Body betul? parts. Body parts kan? Ya. Body parts kan ya. Kalau sains dia bukan termasuk dalam body part. Oke. Oh. Oke. Yang Fi? tepatnya begitu. Oke. Fi, dia di bagian luar badan atau di dalam badan? Dalam badan. Oke. Tapi ramai orang dia ada di luar. Kebanyakan orang dia di luar ini aku tengok. Terutama relatif masa kan? Betul. Ken, benda ni ini benda dia satu kah ataupun berpasang? Biasanya satu. Kadang-kadang ada orang ada dua. Satu lah. Okey. Tidak, dia ada 3 nih. Okey, dagu. Dagu. Memang betul kau ini tidak berada. Okey, mari reveal semua. Apa ke benda ni? Tengok. 1, 2, 3. Kurang ajar betul. Unik ketiak. Tumit. Lubang hidung. Aduh. Maggie. Okey. Next round ni sangat ni lain sikit tapi sama juga, kamu kena pasing-pasing juga. Alright. Jangan tengok Okey, terus ke kepala kamu. Kotak kita. Terbalik ke? Terbalik. Aku betul. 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 Ini ngam. Balik. Ngam. Okey. Okey. Ngam. Kali ini pula. Okey, ini pula kita tidak boleh sebut yang di sini. Oh. Okey. Apa yang berada di kepala kita dan sebut. So kita kena bercerita dan memancing untuk dia sebut. Kalau dia sebut dia kalah. Okey. Game ni guys adalah apa dipanggilnya? Kau sebut kau kalah. Macam gitulah. So kita akan pancing untuk bercerita selalulah supaya dia tapi okey, peringatan lah. Maksudnya kalau dia tersebut yang ni. Yes. Okay. Kalau saya tersebut saya punya ni, saya out. Okey. So main cara begini untuk peringatan. Janganlah kamu tanya direct. Apa tu yang mau dijarum di sini itu? Itu confirm lah vaksin. Jadi tidak mau sebutlah vaksin kan. So kita pancing cara masing-masing cara pandai main. Kreatif. Faizal paling campin ni. Alright, 3, 2, 1, action. Kamu nak bercerita? Cerita saja. Oh, bercerita. Pancing. Pancing. Dah nampak sebenarnya. Okey, Fi. Selalunya kalau kau makan, kau order Food Panda kah? Dah order KFC. Oh, KFC. So, okey. Kalau kita mau hindar daripada wabak ni, antara dia apa macam mana penjagaan makanan selalu yang terbaik? Selalunya sembarang saja. Sembarang saja. Makan ikut selera. Ikut selera. Okey, bagus. Cepat jalan kau ni kena aku tinggal. Cepat jalan. Jangan sembarang. Maksud si Fazal, Dia seko ni. Jagalah makan. Ai. Ken. Okey, kau Kau ni Kenny diam-diam aja. Ya. Kau jadi anin lama-lama. Jadi apa? Kau jadi kambing enggak? Jadi babi. Ada bayang apa tu yang selalu di kedai tu untuk kita apa ni? Persiapan lah kalau kita membuat apa? Bangunan ke apa tu? Apa nama dia? Apa dah? Apa itu? Dia bulldozer. bukan bulldozer beli di kedai ke? Enggak leh. Biasanya di supermarket apa tu jual? Supermarket. Supermarket. Tapi selalunya kalau saya tu saya pergi Tongs ke apa kan. Oh, ada di Tong. Wisma tu. Wisma tu. Iya. Pergilah bah kalau kau mau pergi. Iya, kenapa? Kalau pergi Tongs apa kau beli kado? Apa kau beli kalau pergi Tongs? Selalunya Sampah. Tong sampah. Tongs ni dia itu bah. Nama kedai itu kedai pakaian-pakaian. Apa kau beli sana selalu? Baju, slipar. Dia ada jual slipar sana. Ada slipar di luar gantung. Di depan. Di depan ada kan. Slipar tengok Alfi tahu. Selain tu
Selain daripada itu, kadang-kadang saya beli toke, saya suka beli cicak, saya beli kambing, saya suka beli komputer, CCTV. Supermarket ada benda-benda semua tuh. Ya. Macam kau suka kau pasang CCTV di rumah kau? Nggak suka. Nggak suka. Toke kau suka? Nggak suka. Nggak suka. Oke. Kau benci itu. Kau benci. Oke. Yang hari itu apa yang mati di tempat kau tuh? Iya, apa? Dalam kau punya ekon tuh, apa yang mati itu hari itu? Oh iya, bau pula tuh kan? Iya. Apa sudah itu? Apa tuh? Cicak besar lah itu. Cicak besar lah itu. Apa yang film mana tuh, Yang film Jepun apa? Satu US, satu Jepun. Darkwater, Ring. Kan. Godzilla. Godzilla. Oh. Kalau kita di sini apa tajuk yang maksudnya haiwan tempatan lah. King Kong tuh dengan Godzilla kan. Kalau kita di sini biawak. Biawak. Apa gitu Zal? Yang banyak di Thailand tuh? Apa? Banyak di Thailand. Banyak diam-diam. Kalau di Thailandnya aku tengok banyak jual benda sedap. Iya kan, kelajengking. Apalagi itu belalang. Apalagi ya? Senjata api dong jual sana. Tinggi. Saya dengar toke bakar Ustaz. Tinggi marifatnya. Tori saya di sana boya sampai bagi lagi boya. What the heck, man? Ken, kau suka kah? Oke. Untuk safety rumah kau lah. Security safety selain daripada ada pagar di rumah, ada jendela jendela yang bergari apa semua kan? Apa yang kau rasa yang terbaik dalam zaman sekarang ni kau rasa? Pintu besi. Okey. Pintu besi. Lagi? Kalau kau jauh di sana tiba-tiba ada pintu besi pun orang mau kasih pecah juga apa semua, apa yang paling the best way? Yang paling best kan? Ada sesuatu yang kita pakai itu nak cuci. Pakai ndak cuci. Itu menghalang benda-benda paranormal. Ada satu kejadian kan. Ini selalu kadang-kadang tetamu ndak diundang. Terakam. Jadi oleh alat tu. Jadi dua nih alat tu merakam haiwan itu. Hari itu si Zul pun ada gitu, dia nampak apa selalu kalau dengar cerita apa yang selalu terakam oleh haiwan lah, bukan yang makhluk halus. Kalau di rumah apa terakam? Kalau di rumahku tidak haiwannya. Kau yang orang tek yang apa benda? Tapi terus saya teringat cerita pelik gue nih. Ada kamera yang dipasang di luar tuh kan. What do you call that? What do you call that? Security camera. Security camera. Security camera. Itu benda tuh selalu gelap malam-malam. Rupanya ada tertutup. Ada tertutup. Tertutupan cicak. Cicak. Tapi cicak enggak berapa besar enggak nampak lagi. Besar tuh cicak. Besar cicak. Berbintik-bintik. Macam toke pula itu. Ideal apa itu? Yalah, toke. Okey. Mana tutup sih. Fi, kalau kau punya nasi kau mau tutup di atas meja, kau mau tutup kan supaya dia tidak kena masuk lalat, apa kau pakai selalu? Pakai kipas. Kipas lah supaya dia lari kan? Lari. Sejuk. Nipu. Terus sejuk lah. Kalau nasi panas cepat sejuk. Anu pun tak hinggap, tak sempat hinggap. Kan? Hoi. Okey lah, sudah. Hoi. Nah kan saya sudah tahu. Sikit lagi. Asyik berkipas. Asal diam terus. New expander. Kau boleh diagak sudah ni. Sudah. Okey, ni pun agak sudah tu lah dia tahu tu. Alright guys, itu game kami untuk yang pertama ni dalam season 3 episode 8 ni, iaitu kepalamu kepalaku jua. Lebih kurang gitulah tajuk dia. So kita akan ke subjek kita yang seterusnya. Subjek kita ni benda yang kamu akan buat bila keadaan balik normal nanti. Okey, kita mula dari Faizal. Apa kau akan buat Zal kalau sudah normal balik nanti? Selain kau berasa happy lah. Betul for sure. Macam blur aku apa aku buat kalau normal. Macam aku rasa masih risau. Aku sudah biasa dengan hidup macam yang normal baru. Normal sekarang ini. Yang tapi lebih kalau sudah kan balik macam biasa, saya mau bersukan. Yes. Tanpa rasa risau. Sekarang boleh sudah bersukan tapi kau risau. Betul. Ya. Sekarang boleh sudah macam berbasikal boleh tapi risau ya
kita tengok dia punya result setiap hari ada aja positif, ada aja positif. Berlaku naik turun. Kota Marudu pun masih merah. Gila. Vi, kau Vi apa kamu akan buat Vi? Saya rasa kita akan panggil jurulatih bola sepak untuk bermusyawarat adakan kejuaraan peringkat zone di daerah kasih happy untuk balik. wakil. Hidupkan balik aktiviti sukan. Yang terutama yang berpasukan lah. Ya. Wah, ya betul itu sangat bagus lah. Sebab di kita liga-liga antarabangsa bermula. Ya, mula Jadi maksudnya peminat-peminat tu mau menerjemahkan dia punya ya, semangat. Betul, itu betul. Ya. Betul, dia mau rasa tu aura balik kan. Feel dia atas padang. Betul. Okey, dari segi kekeluargaan pula macam di rumah kah? Apa yang kau rasa kau akan bawa family ke apa? Bawa keluar lah jalan. Pasal terkurung lama. Terkurung lama. Okey. Ken. Saya How about you? First thing yang saya mau buat, saya mau berhabis PKK macam belum puas lagi. Besides that, kalau KK sekarang pun boleh kalau boleh juga. minta surat kan, kalau ada urusan yang penting, yang tak penting manalah kami PKK. Ya. Kan? Okay. Tapi saya akan banyakkan untuk pulang rumah lah. Okay. Saya rasa masa PKP ini macam jadi lebih rapat lah di rumah. Wow, that's true. That's actually true. Kita pernah cerita pasal ni antara pro dia adalah bila kita PKP ni kita makin rapat dengan family, kita makin banyak masa dengan keluarga kan. Ya, macam makin rindu. Betul. Saya adalah bagi saya pula semua yang kamu cakap dan saya mau travel lah. Saya mau travel dan pergi luar negara. Tempat pertama yang saya mau pergi adalah Aomori. To visit my brother and to bring family situ lah. InsyaAllah kalau boleh lah. Amin. Macam rindu bau dalam kapal terbang kan. Ekon kapal terbang. Sabuk pengaman. Bau ketiak orang. Ya, kau punya orang. Ya, macam kita punya terkurung ni bukan kita rasa pasal kita terkurung di rumah saja, tapi macam kita terkurung di negara juga dan negeri juga begitu kan, lebih kurang gitulah. At least boleh kita pergi KL kah, jumpa saudara keluarga sana kah, macam Alki banyak keluarga sana. Betul. Anak pun belajar di situ. Anak pun sana kan. Boleh di Jeddah. Tidak pun ke jauh di dalam negeri pun kita mau travel, macam mau riding motosikal kah, pergi ranau kah, berbasikal yang jauh kah pun kita sudah kan. Ya, betul. Selain daripada tu rasanya betul antara aja orang mau buat adalah bersukan, antara yang paling top lah bila saya buat research kan. Memang banyak orang mau bersukan, terutama bola sepak dan yang berpasukan lah. Team play kan. Betul. So itu adalah benda yang kita akan orang bilang buat. Ini pandangan kami lah yang kami akan buat apabila dia balik normal nanti. Alright. Kita akan pergi subjek seterusnya. Dunia perlu risau wabak lain yang drastik di masa akan datang. Okay, Ken, you start with you, Ken. Wabak lain, saya rasa kalau kita tengok balik yang kita kan buat research tentang ini kan. Kalau ditengokkan balik kan macam banyak lagi jenis wabak-wabak yang boleh tular. Betul. Kalau saya takut lah dari based on saya punya fear lah kan, penyakit kulit. Okay. Penyakit kulit. Ya. Penularan penyakit kulit. Penyakit kulit. Saya rasa lah, maybe jenis lah ini kan. Maybe jenis yang melekat di tangan, lepas tu kau pegang mana-mana, jadi macam kau naik bas ke gitu kan. Betul. Pegang dan mudah berjangkit. Dan dia akan makan kulit kau. Okay, sebelum kita berbicara cerita tentang wabak ni, apa yang berlaku 100 tahun dahulu macam the plague, macam Black Death, semua tu apa yang berlaku dulu tidak pernah orang sangka berlaku. Dan ada juga di zaman World War yang kedua yang dorong sudah start guna wabak ni sebagai dorong bilang senjata biologi lah. Senjata biologi lah. Dorong bioteknologi. So dorong macam lepaskan wabak ni supaya satu kaum ni mati, ataupun ni pihak lawan mati lah, lebih kurang begitulah. Dan we don't know whether ini yang berlaku sekarang tengah WHO pun tengah buat research yang di Wuhan ni kan, macam mana dia betul-betul bermula. Dan kita masih sebenarnya tidak tahu sebenarnya betul dia dari binatang, sebab sebenarnya market itu pun sudah ratusan tahun sebenarnya, ada puluhan tahun sudah, dan tidak pernah berlaku begitu juga. Dan sebenarnya dari mana sebenarnya ni? Adakah gabungan binatang-binatang buas ke apakah sampai dia jadi begini? Dan kalau boleh berlakunya COVID-19 ni, maksud dia boleh banyak lagi wabak akan berlaku yang lebih orang bilang berevolusi dan lebih ganas bah kan. Apa pandangan kau, Zal? COVID ni sendiri pun dia sudah berevolusi kan. Betul. Saya ada baca
vaksin-vaksin yang ada sekarang dia tidak dapat bekerja dengan baik apabila penyakit COVID ni berevolusi. So, yang contohnya, sekarang contohnya sekarang ni vaksin tu untuk yang COVID yang first, yang second dan third dan seterusnya dia tidak dapat cegah. Ya, sebab dorong kaji yang pertama punya kan. So, biasakan diri anda dengan penyakit lah. Maksudnya biasakan norma baru lah, SOP itu jaga salah, itu antara lah kan. Tidak, sambil kita jaga kebersihan. Ni saya tengok lebih daripada kebersihan lah. Selain daripada kebersihan dan ya selain daripada kita jaga kebersihan, kita ikut agama masing-masing. Berdoa aja lah, doa, tawakal, usaha lah. Kalau kita sudah berusaha, lepas itu kita berdoa lagi, lepas itu kita bertawakal lah. Yalah. Saya rasa ni COVID ni pun dia macam sebagai amaran daripada Mother Nature lah, jaga kebersihan semua tu, betul, kan peringatan lah, betul. Dia knock in the head bahkan untuk semua orang lah. Kau ingat ni, aku ni ada jangka hayat ni, dia bilang di bumi. Jaga kau. Apa pandangan kau tentang wabak mungkin akan kita risau lah ya di masa akan datang? Ini mungkin keluar sedikit dari sisi topik ni, tapi kan wabak yang paling dahsyat bagi saya, wabak inilah penyakit hati. Oh, okey. Dari isu COVID ni pun banyak persepsi, banyak orang bilang berita-berita yang dimainkan, menambah buruk lagi keadaan. Dia menyumbang kepada keceleruan masyarakat. Sebab zaman sekarang ni zaman viral. Contohnya ini COVID dia berlaku sebelum ada internet sekarang ni kan, dia tidak akan se-viral sekarang ni. Betul. So kalau kita kaji balik, kita tengok wabak-wabak yang sebelum-sebelum ni dia lebih dahsyat daripada ni. Betul. Tapi dia tidak se-viral mana kan? Tetap masa tu. Kita bukan hidup di masa tu. So rasanya yang lepas ni dia akan berlalu pergi mengikut masalah. Lepas tu ada lagi apa aja benda-benda yang sangat viral dia mungkin paling bertahan setahun 2 tahun. Lepas tu dia akan turun, lesap. Lepas tu dia akan timbul satu benda baru lagi. Gitu. Macam dulu kes HIV. Meletup kau segala bagai kan. Lepas tu sekarang kau tengok orang sudah melupakan dia sebab dia dimakan masa. Dan tidak menjadi satu kerisauan yang melampau. Tidak. Cuma dia HIV okeylah. Jauh-jauh. Itu sebablah banyak orang cari tokek. Zaman sekarang ni untuk kau dapat ini lari daripada vaksin ni lah, daripada virus ni, untuk kau mengaut keuntungan, first kau pastikan dia viral. Trending. Benda viral trending, orang confirm up, dia make money lah. Confirm profit. Contohnya, so kalau macam dari segi penyakit ni, kau wujudkan penyakit tu, and then ada beberapa spread apa itu orang-orang ini dia akan making money lah. Betul. Mengambil kesempatan. Apa-apapun sekarang waktu ini semua dia lebih kepada making money lah. Orang sekarang semua kejar duit lah. Betul. Meruntuhkan monopoli dan membina empire ekonomi yang baru. Kapitalisme. Tapi kami percaya begini, kami tidak percaya dengan penyakit ni. Kami tahu ni penyakit ada. Nah, kami cuma cerita dari sisi lain. Sisi yang lain dan kita membuka satu boleh kita fikirkan lah percambahan. Sebenarnya virus COVID-19 podcast ni pun bermula pasal ini juga. So kita mau bercerita, mau sharing apa semua kan. Kita pernah cerita banyak kali di banyak episod kami bercerita tentang COVID-19 ni dan juga wabak-wabak ni lah. Banyak kita cover. Dan ada juga pernah satu kali kita bercerita tentang konspirasi dunia kan. Kita bercerita dan tidak mustahil juga ada menyelit di situ. We don't know. Sebab dia macam satu dunia ni terkawal oleh itu je kan. Dikawal oleh ini dia pecahkan itu monopoli. Macam dia sudah ada, dia kena chess dia sudah tak atur kan. Lepas ni akan naik. Lepas tu ini nak mendengar cakap dorang demokrasi terlampau lebih, dorang terlampau freedom, dorang paling tinggi kiraan dia punya status COVID. Kos perang tinggi, jadi dia ambil satu pendekatan lain. Mungkin 5G tengah start mula, Uyghur pun tengah kena hantam, Palestin, Israel, Gaza apa semua. Tiba-tiba ada ini, semua orang lupa semua tu. Huge cover up. Slow we don't know. Itu pandangan kami saja. Alright guys, kita akan berehat. Kita akan dengarkan lagu daripada saya, Heartbreak Anniversary daripada Giveon ataupun Givon, di cover oleh Rain cover. So guys, enjoy the song guys. Enjoy the song guys. Enjoy.
dreams are deflated. Can't still look lifeless like me. We miss you on your side of the bed. Still got your things here. They stay with me like souvenirs. Don't wanna let you out my head. Just like the day that I met you, the day I thought forever. Said that you love me, but that'll last forever. It's cold outside, like when you walked out my life. While you walked out my life, I get like this every time. On these days I feel like you and me. Heartbreak anniversary. 'Cause I remember every time. On these days I feel like you and me. Heartbreak anniversary. Do you ever think of me? Do you ever think of me? I'm building my hopes up, like presents unopened till this day. I still see the messages you read. I'm foolishly patient. Can't get past the taste of your lips. Don't wanna let you out my head. Just like the day that I met you, the day I thought forever. Said that you love me, but that'll last forever. It's cold outside, like when you walked out my life. While you walked out my life, I get like this every time. On these days I feel like you and me. Heartbreak anniversary. 'Cause I remember every time. On these days I feel like you and me. Heartbreak anniversary. Do you ever think of me? Do you ever think of me? I get like this every time. All these days I feel like you and me. Heartbreak anniversary. Do you ever think of me? Alright, itu adalah lagu daripada saya. Kenapa jadi momentum gitu kan? Itu lagu daripada pilihan daripada saya, Heartbreak Anniversary. Sebenarnya pilihan daripada producer kita, Givon, di cover oleh Rank Cover. Alright, so hopefully kamu enjoy tadi. Kita akan ke game kita. Kita yang kedua game, ataupun terakhir untuk season 3 episode 8 ini. Sebelum itu Ken, Zal boleh sebutkan apa yang ada di sini? Oke, sambil-sambil tu saya mau promote juga. Sebenarnya saya promote ni bukan orang yang minta tolong promote. Saya promote sendiri bisnes wife saya. Dia menjual-jual macam benda-benda macam ni, minuman untuk kesehatan lah. Ini apa itu? Collagen guys. Apa? Bird nest. Sarang burung. Oh, bird nest bulk. Ada sarang burung, dia macam-macam perisa. Ini kau tidak tahu perisa ini. Kau tengok dia berkala-kala lain. Tapi untuk maklumat ini semua sudah habis dibeli ya. Kalau mau kamu boleh kontak saya sendiri ataupun dalam page kami tu boleh juga. Boleh. No problem. Ada kismis untuk anak bekalan kita. Untuk anak kita, saya sendiri pun suka makan. Dan minuman kegemaran ramai, Mint Cafe. Yes. Mint Cafe guys. Untuk kesehatan. Dan juga thank you very much daripada Omori, if you hanya watching ataupun watching later. Ini adalah makanan-makanan jajan daripada Omori Jepun. Omori ni dia terkenal dengan buah-buahan, dia punya, orang bilang tanaman-tanaman dia lah. So banyak keluarkan hasil produk-produk tanaman. Malah kamu tidak tahu itu Omori, kamu boleh cek dalam YouTube Lagu dari Langit. Sana ada segmen orang camp tinggal Jepun. Ini lah orang camp tinggal Jepun. Semua tentang Jepun, bukan seluruh Jepun lah. Omori tu sudah di cover di sana. Hampir semua. Betul. Dan kami sedang
cari jalan juga mau cari ini cerita Dapur Yohan di sana. Ya, insyaallah. Insyaallah. Alright, kita ke game kita yang seterusnya. Game ini dipanggil skrip oleh Net ataupun skrip oleh producer kita. Okey. Kita akan bagi-bagi, seorang akan dapat tidak silap saya 4, tidak silap saya 4 atau 5 seorang akan dapat 5. Tapi harap jangan kamu buka dulu lah. Ambil sendiri. Okey, saya akan ambil saya punya dulu secara randomnya. 1, 2, 3, 4, 5 saja. 5, okey. Seorang 5. Kita sudah sediakan. Pegang baik-baik, jangan tengok dulu. Kalau boleh kasih lipat kalau kamu terdapat yang terbuka. Sambil tuh guys, malam tuh kamu ada barang-barang yang kamu minta kami tolong promote. Yes. Okey, kamu boleh hubung kami punya admin dalam page kami, producer kita sana ataupun producer kami sendiri untuk kami promote dalam setiap sesi live kami lah. Yes, harga boleh bincang. Harga boleh bincang. PM tepi guys. PM tepi. PM tengah pun boleh. Ya. PM atas, bawah. Berapa? 4. 5. Seorang 5. Tolong jangan tengok Ken, kasih lipat dia, kasih pegang beginilah bagus. Supaya kau ready in your hand. Okey, pegang macam begini ya, guys. Peeps. Okey. Everyone, okey. Semua ngam-ngam 5. Alright. Ya. Situasi dia adalah 4 orang sahabat yang akan mengambil vaksin Pfizer untuk travel ke Aomori, Jepun. Wow. Japan. Yo. Okey, kita akan bercerita sama-sama bercerita macam konon-konon betul-betul. Ya. Saya kalau dalam segmen ini cerita Dapur Net, saya adalah si Oto, si Koci, si Boboy, si Pipi. Pipi. Sebenarnya kita pernah cover, one of our game kita pernah cover kan, pasal drone tu kan. Drone jatuh. Okey guys, alright. Kita akan bercerita dan kita akan trigger something untuk baca ini. For example, kamu tahu hari tu masa saya baca news kan, itu news cakap begini, sebelum pergi Aomori kan kamu mesti mau baca tu manual dia begini. Bukan begitulah. Baru buka. So kita berganti-gantilah, ambil masalah, ambil peluang. Jangan terlampau direct, make it fun. Bermula daripada hold on, bagus saya rakam ni kan untuk kita upload di YouTube. Lama sudah tiada segmen kita. Betul. Okey, cakap dulu. Sedutan lawak. Ini guys, kamu boleh buat dalam, contohnya kalau kamu sebagai cikgu, kamu boleh buat untuk dalam game untuk anak murid kamu lah dalam kelas. Dia akan memancing murid berfikir secara kreatif. Betul. Ya, di luar merangsang percambahan idea. Dorong bercerita tapi dorong akan mau kasih trigger dorong punya apa yang tertulis di sini. Latihan bahasa. Iya. And then dalam sains pun dia boleh buat. Kalau mau merentas sana lah kurikulum. Ya, merentas kurikulum. Kalau mau tengok mau example, dengarlah podcast kami. Contoh dia inilah ni. Boleh jadi kamu boleh tiru ni idea. Ya, dan jangan lupa subscribe kepada kita punya channel, Faizal Maral channel. Alfi ada channel? Ya, ada. Channel nama saya. Alfi Muhammad Hanafi. Nah, subscribe. Ya. Saya punya channel yang paling kecil antara semua ni. 21 subscriber je. Random Kenny dan juga Lagu dari Langit. Subscribe guys, kita di YouTube. Alright, kita akan bermula kita punya game yang bertajuk ini skrip oleh Net. Okey. Situasi dia adalah 4 orang sahabat, si Boboy, si Koci, si Oto dan juga si Fifi yang akan ambil vaksin yang kedua Pfizer sebelum terbang ke Aomori untuk travel di sana. 3, 2, 1, action. Wih, kamu tahu kah hari itu? Tidak aku tahu lagi. Kamu tahu kah? Sekarang saya kasih tahu. Kamu tahu kah hari itu masa ambil yang first, saya rasa sakit bahu sakit sikit. Jadi yang kedua ini macam dia ada peluang. Kurang ajar. Dan yang kedua ini pula kita mau ambil ini. Adakah kau rasa dia akan taruh di kanan kah di kiri tempat yang sama? Yang pasti bukan di burit lah. Tapi dia bilang tu manual lah. Dia cakap di sana tu manual bilang kan. Dia bilang tu manual. Cuba kau try cakap 1 bus sampai 10 bus laju-laju dia bilang. 1 bus, 2 bus, 3 bus. Kasih laju. Saya try ya. 1 bus, 2 bus, 3 bus, 4 bus, 5 bus, 6 bus, 7 bus, 8 bus. Lebih 10 bus. Live guys, ya kena. Ken, kau mulakin apa manual kau dapat? Dalam bahasa Cina punya kau punya. Kau boleh bercakap Cina kan? Saya dapat yang China punya. Jadi saya pergi kasih Google Translate. Google Translate dia keluar macam gini pula. Mama aku kirim salam, dia bilang anu-anu. Dia bilang anu. Tapi risau juga aku ambil apa tu yang kali kedua ni.
Kau macam kebas keresahan yang pertama. Saya dapat SMS daripada KKM. Dia dalam SMS tu, saya jawab, dia bilang, aku ni maci bawang. Hahaha. Jadi aku takut mau ambil lah, silap-silap dia si masuk len-len tu. Itulah kau kan kau kasih kurang sikit bawang kau. Dia masuk microchip tu. Aduh. Jadi ada cerita nih. Waktu itu kan waktu yang part 1 kita kan ada 5 step kan, 5 step sebelum dibagi. Jadi kan 5 step maksudnya melangkah 5 kali. Bukan session 1, session 2. Jadi waktu Muhammad itu dia adalah bunyi pipi. Saya ingat saya punya giliran sudah. Tahu-tahu berkejar pergi pintu tu. Tahu apa dia cakap? Sebut Coca-Cola tanpa bersentuh bibir atas dan bawah. Zan, coba. Coca-Cola. Okey, coba sebut yang macam biasa. Coca-Cola. Ada sentuh bibir? Hah? Ada sentuh bibir? Ada Coca-Cola, ada. Tiada langsung. Lain ni guys, tu kali pasal kena. Anyway, hari tu masa mau beli tiket kita punya Mori kan, okey. Kita sekarang menunggu baris sudah ni ya, mau pergi kita punya vaksin yang kedua Pfizer ni. So masa beli dalam internet tu kan, kita mau beli sudah tu tiket kita mau pergi Mori kan. Dia suruh tambah luggage punya berat. Ya, tapi sekali saya klik dapat ada keluar lah error sana. Ini nak tulisan error dia. Anda tahu apa dia tulis bilang kurus sudah telingaku kan. Kurus telinga. Ya. Kurus telinga. Kau simpan lembek ke telinga kamu? Iya. Oh, berdayat. Telinga tu tak ikut berdayat. Aduh, nah. Tadi yang aku beritahu dapat SMS tu kan, yang aku ni maci bawang, aku balas loh message dia. Aku balas. Tahu aku tulis. Benci betul kalau dia begitu waktu sini. Macam mau aku bertudung wah, dia bilang. Nggak mungkin kan, maci bawang jadi macam mau aku bertudung ya. Macam kau mau join terus nih. Itu macam sajat tu kena cari dia sekarang. Tapi kan ada petua nih, yang kalau macam telinga berkurus, ada mau kasih dia normal balik, ada satu apa itu tempat. Nah, kira macam bomo lah, pawang gitu. Tapi dia punya syarat, kita anulah ikut. Jadi syaratnya dia bilang, terpesona, aku terpesona melihat telingamu kecil sebelah yang manis. Wah, kalau telinga sudah okey, manis lah. Isteri Vivi tengok kan ni abang tengah abang tengah nyanyi live. Sangka dapat menyanyi. Tapi lain juga cerita. Itu doktor kan. Lepas yang kedua sudah Sari, kamu belum kan? Saya sudah tadi. Yang kedua, jadi itu doktor bilang, kau baik-baik kalau keluar negara. Dia bilang sekarang kau dapat nikat. Dia bilang nikat akan kau dapat bukan saya pergi Mori, pergi seluruh dunia kau pergi. Dia bilang sampai pergi Marik pun boleh ni. Dia bilang ini nikat sipan baik-baik. Ini maksudnya kau tanda dia kau sudah kena vaksin. So, saya baca lah tu apa nikat dia tu, saya baca lah, saya tengok dia bilang vaksin dapat sudah vaksin. Itu kau punya nasihat dari dokter kan? Saya Chinese kan, so saya pergi tengok tabib lah. Terus keluar sering Cina. Yalah, kau kan Boya. Itu apa ya? Itu tabib Cina bilang, gila panjang. Kau minta vaksin 1 tongkol, 2 tongkol, 3 tongkol, 4 tongkol, 5 tongkol, 6 tongkol, 7 tongkol, 8 tongkol, 9 tongkol, 10 tongkol, dia bilang. Oi, apa gila ya tabib begitu tu? Ya. Coba aduh. Coba kau try 1 tongkol sampai 10 tongkol cepat-cepat. 1 tongkol 2 tongkol 4 tongkol 10 tongkol. Habis coba 1 tongkol sampai 10 tongkol laju-laju. 1 tongkol, 2 tongkol, 3 tongkol, 4 tongkol, 5 tongkol, 6 tongkol, 7 tongkol, 8 tongkol, 9 tongkol, 10 tongkol. Oh, pas. Ada viral di TikTok dia 1 tongkol, 2 tongkol, 3 kontol, 4 tongkol, 5 kontol. Mujur dah tersasul lah. Tapi inilah bang, mungkin cukup latihannya. Jadi sekarang siapa mau nih? Mau saya sudah tadi. Kau sudah? Saya sudah. Next. Kejap lah mau dulu. Kau tu. Aku mau baca dulu message daripada wife saya. Dia risau juga kan. Entah apa ada dia pergi WhatsApp aku ni. Aduh, sakit perutku tahu dia. Wife kau di belakang bahkan lagi. Itu wife yang WhatsApp kan?
Ini kok apa? Skandal. Ini member keras ya, namanya Silden. Selalu kan dipesan kalau pergi mana-mana, kalau mau travel mesti cukup mandi-mandian. Jadi tanya dia lah, pasal kita kan tidak boleh berjumpa orang apa, maksudnya COVID kan. Jadi saya tanya dia apa dia punya jampi-jampian untuk mandi-mandian. Mentera dia lah. Dia WhatsApp. Mentera sekarang main WhatsApp yo. Saya pun baca lah dengan penuh yakin. Dia punya menteran. Uina. Ini jam mentera dia. Uina. Pasal air itu mungkin sejuk lah, gitulah bunyinya. Oke, kamu sudah vaksin tadi kan? Tiga kita sudah vaksin sekarang. Sekarang kita mau pack kita punya luggage. Luggage semua. Siapa punya luggage nih? Ken, tengok lu dia punya tag tu Ken. Apa tag dia tu Ken? Coba tengok. Kau punya bukan bag kau tu Ken? Tahun ni aku naik tahun 3 nih, dia bilang. Aduh. Bukan kau punya tu. Bukan kau punya. Zal, coba Zal kau tengok. Enggak, aku siapa-siapa punya peduli lah tu. Peduli lah, biarkan ambil. Oleh kerana kita bakal pegang Mori kan, siapa buat satu spanduk lah. Yang pemergian kita orang pegang-pegang kan. Aku dia tulis nil untuk kita empat orang. Itu kita perlu mesti harap lah. Aku lupa pakai deodoran. No. Aku nak sapat kali itu. Sendiri kau sana yuk. By the way, Johan bagi tahu dia Mori kalau kita sampai nanti dia bilang cari satu spanduk dia bilang. Cari spanduk supaya kamu dah hilang sebab saya masih kerja lagi mungkin lambat sikit sampai di airport dia bilang. So dia bilang di spanduk kamu cari satu spanduk yang akan bertulis apa di dahimu? Iya, sama dia begitu lah. Kalau contohnya dia dapat sambut kita naik Grab train ke apakah kereta apakah bang begitu jalan alamat dia ada sembot dekat simpang nih begitu. Oke. Sembot dia ini bukan sembot lagi nih aku tengok. Sang buaya kena tipu oleh sang kancil kerana dia bodoh tidak berfikir. Wah, macam kena tipu ini. Betul kasih Johan tulis tu sesat kita ni. Kita yang kena tipu ni kalau begini. Kata bujangga orang Jepun. Diam-diamnya kamu kita di dalam kapal ni ada pengumuman sekarang. Vi, nak dengar pengumuman itu coba ulang apa? Apa pengumuman tu Vi? Pengumuman tu macam cabut undi ni. Di kalangan penumpang. Apa punya pramugara ni? Dia suruh angkat tangan siapa dia bagi chance untuk buat pengumuman. Jadi dia suruh baca. Jadi kau pergi mic coba baca di depan ramai-ramai ini. Boeing ini. Lah itu apa yang mau dicakapkan. Buka sekolah nanti aku mau cukur kening sampai botak. Macam cincin pula tu. Itu macam dah lama lagi buka sekolah tu hari ini. Minggu depan. Kita message dari MKN. Ui, dapat MKN kau sebut. Sifat saya dia bilang. Wow. Sifat saya masih ni. Okay, anyway, MKN anyway, kita sudah sampai Mori sudah sekarang ni. Baik kita sudah ada apa semua. Sekarang ni kita mau beli SIM card dulu. So apa SIM card yang terbaik sini ya? Dia bilang tu yang guide kita tu ini SIM card kita dia bilang. Kamu beli ni SIM card dia bilang. Sis, PM tepi sis. Ada lagi satu brand. Ini lagi bagus lah. Gila. Wah, itu SIM apa tu? Andan tu. SIM gila. Tapi nampak kan ada satu pesanan dia bilang kawan saya lah. Kalau kita dalam travel kapal terbang mendarat sudah. Kalau kita putus idea, dia bilang tenang. Dan tahu apa pesanan dia? Mari kita main injit semut. Injit semut. Sementara tunggu idea datang. Sakit nangis. Alright guys, itulah game kami. Game kami yang kedua season 3 episode 8 ini yang bertajuk skrip oleh Net, iaitu disediakan oleh producer kami. Kami pun dah tahu apa yang ada. So macam Faizal cakap tadi, sangat baik kalau kamu mau boleh buat di sekolah ataupun di family time gathering ke apa kan, boleh buat ini benda terbaik untuk fun. Maksud trigger benda yang anulah bagi situasi. Alright, kita akan terus kepada subjek kita yang terakhir pada hari ini, tapi saya akan matikan saya punya telefon dulu. Betul. Alright, silakan. Kirian. Promote dulu. Jadi kita punya Facebook page ni, ini Cerita Dapur Net. Kalau kamu baru saja visit kita punya page ni, bolehlah browse kami punya live yang lalu lah. Dan kami sudah
banyak buat live. Ya, boleh tengok episode yang sebelum. Ya, boleh tengok sebelum-sebelumnya ada episode live kami yang special dengan Tuan Android. Live kami di Coach Kundasan. Coach Nico, Marcellus. Ya, dengan Encik Marcellus. Actually saya sarankan kamu download Spotify, dan Spotify itu cari kami Lagu Dari Langit Podcast. Yes. Dan di sana kamu sambil driving, sambil menyapu, sambil masak, sambil buat RPH kah ataupun buat apa-apa boleh dengar. Boleh dengar. Kalau satu orang di rumah kah? Info-info yang di dalam channel itulah. Sangat informatif. Ya, betul. Semua ada info, kamu boleh terhibur. Oh, Johan pun tengah masak-masak di Jepun, dia dengar. Sudah podcast. Alright, kita punya subjek ni adalah sejarah wabak dunia. So ini kita sudah bagi kajian masing-masing dulu. Kita akan bermula daripada Faizal, iaitu Black Death ataupun apa dipanggilnya, kematian hitam kan ya. Black Death. Black Death, kematian hitam. Zal, teruskan Zal. Ini adalah wabak antara yang kira macam yang kami bagi tahu tadi lah. Sebelum ini pun banyak wabak sudah kan. Kalau kita Google lah, macam saya buat pencarian tidak mendalam betul. Saya Google ya, saya tengok antara wabak ni ada satu wabak ni dipanggil Black Death. Wabak yang dipercayai bermula pada sekitar tahun 1346. Lama betul sudah. Gila lah. Jadi berapa tahun yang lepas 1346 hingga 1353. Yang merangkap nyawa hampir 200 juta mangsa. Tapi sini saya keliru sedikit. Bila saya cari lain lagi ada cakap hampir 500 juta. So saya tidak pasti mana satu yang betul. Maksudnya zaman sudah lama, 13 tu. Ada yang tapi 7,000 tahun yang lalu. Ada 2-3 artikel yang saya baca. Dia ada yang cakap 200 juta, ada yang cakap 500, ada 400. So dia around 200 ke 500 maybe lah kan. Itu kira banyak 200 juta tu. Gila, itu banyak tu. Dia meliputi separuh daripada jumlah populasi warga Eroppa. Yang lawak, bukan lawak yang dia bagi tahu sini. Populasi dunia ni. Iya. Dia berpunca daripada sejenis bakteria dikenali sebagai Yersinia pestis. Saya tidak tahu macam mana sebut. Mana DJ itu tolong betul kan? Betul itu. Yang Yersinia sudah pestis. Yang dipercaya sudah pupus pada zaman ini dan disebarkan oleh kutu. So penyebar dia kutu lah. Kutu. Tapi sudah pupus dia. So dia dapat ke sepeda sudah lah. Yang pesakit ini kan dia punya gejala seperti apa ini? Tempelam hitam yang tumbuh pada kulit dan kemudian bernanah. Maksud dia ada bintik-bintika dia tumbuh dalam di area kulit tu kan. Lepas tu baru dia bernanah. So mengeluarkan darah. Itu antara dia punya simptom-simptom. Okey, kalau ikut kalau kita tengok ni Black Death ni kan Zal, kalau macam kau cerita ni, dia pada zaman dulu kita belum ada imunisasi yang diberikan bahkan. So mungkinlah harap-harap imunisasi yang kita dapat sekarang ni yang mengelak kepada penyakit-penyakit begitu, wabak-wabak begitu. Tapi kalau ratusan juta itu lebih besar daripada COVID-19 tu. Ya, sangat viral tau. Itu antara yang apa tu yang bilang orang memberi tamparan hebat pada lah. Alright, itu nombor 1. Wabak hitam, orang panggil apa ni Black Death ni, maut hitam. Maut hitam. Dia tulis sini maut hitam lah. Kita terus kepada cacar air ataupun smallpox yang akan diceritakan oleh Kenny. Your research kan? Wabak cacar air ni ataupun nama dia dipanggil apa ini? Varicella. Varicella. Cantik nama dia, macam perempuan punya nama. Jadi ini cacar air ni dikatakan bermula sejak zaman Empire Mesir. Ini di Timur Tengah. Dan di mana? Timur Tengah. Tadi Middle East. Middle East. Dan dia menyerang sekitar nda lawan lah Black Death kan, tapi banyak juga 56 juta populasi dunia. Jadi virus cacar air ini dikenali sebagai virus macam saya sebut tadi, varicella. Dia menjangkiti melalui udara. Apabila seseorang yang menghidap cacar air itu dia batuk kah ataupun dia bersin. Terus dia kasih sebar lah. Terus dia terbang pi muka apa kan. Jadi difahami kan yang seseorang yang menjangkiti virus ni kan dia akan mengalami demam dan timbul ruam lepur lah macam chicken pox lah bani kan. Betul. Berbiji-biji. Biji-biji lah di macam bubbly lah. Bubbly lah. Teringat saya tu. Scary pula tau. Okay. Nah, saya teringat tu Cadbury Bubble tu. Aduh. Saya mau beli tu. Geli orang mau makan itu Cadbury itu. Tapi sedap. Okey. Jadi dia merebak dengan cara menyentuh atau kita nafas masuk tu particle virus.
yang terdapat pada cecair yang keluar daripada lepuh tuh, yang bubble yang kalau dia pecah dari apa tuh kan, daripada dia punya pox tu lah. Ya. Dan sekarang ni dia kira macam bukan lagi berbahaya sangat lah. Dia ada vaksin sudah. Ada vaksin sudah. Ya, dan dia macam boleh dicegah dengan vaksin lah. Wow. Dulu right. Itu adalah smallpox tadi kan? Varicella. Chickenpox ke tu? Chickenpox apa tu kan? Smallpox anda tahu pula sama kan tak? Oh, okay. Alright. Okay. Saya akan cover wabak ini kira besar juga dipanggil Spanish flu atau selesema Spanyol. Wabak yang direkodkan lebih kurang mula berebak pada tahun 1918, tidak jauh daripada macam kamu punya tu, lebih jauh sudah. Yang dianggar mengorbankan nyawa lebih 40 juta orang. Okey. Meskipun diberi nama Spanish flu, asal usul penyakit ini bukan berasal dari negara itu. I wonder kenapa dia Spanish flu. Sebaliknya, ketika kemunculan wabak itu, undang-undang penapisan akhbar Sepanyol tidak ketat lantas penyebaran maklumat terlalu bebas macam Faizal cakap. Even though dulu-dulu tiada kemudahan yang macam sekarang, tapi itu kira cara dong kasih training adalah melalui paper lah kan. So kesan penyakit itu disalah anggap. Dia berpunca dari negara itu, sebenarnya bukan daripada itu. So dipanggil saja Spanish flu. Namanya kekal terus Spanish. Sebab salah newspaper saja. Penyebaran maklumat yang tidak sah. Pun boleh silap ya. Salah viral. Kesannya penyakit itu disalanggap dan mempunyai daripada negara itu sehingga namanya kekal dipanggil Spanyol lah. So dia punya wabak tu adalah lebih kurang selesema, soalnya dia flu. So dia macam gejala dia tu kan non-stop dan dia merebak secara rapid sampai 56 juta orang mati pada zaman itulah. Berapa juta? 56. That's quite a lot. That's bigger than the COVID sekarang. Kan? Ya, betul. Alright, kita akan terus kepada wabak yang seterusnya. Mungkin kalau tambah lagi tadi itu. Yang tambah lagi. Dia hari itu tadi saya beritahu dia berlaku dari tahun 1346 hingga 53 kan. Selepas itu penyakit yang sama kembali balik. Dia masih dipanggil lagi apa tu? Black Death. Ya. Dia masih kembali lagi ke Eropah setiap generasi apa itu? Kembali ke Eropah setiap generasi dengan jumlah kematian berbeza-beza sehingga dekat 1700. Ada gelombang dia. Ya. Cetusan kemudian yang terkenal termasuk dia beritahu wabak Itali, wabak besar London, wabak besar Vienna, wabak besar Marseille, wabak Moskow. Ya. Macam wave ya, dia ni. Lepas tu setiap wabak tu kan dia mempunyai jumlah kematian yang berbeza-beza. Jadi maksud dia yang sebelum yang saya bagi tahu tadi 200 juta tu kan, maksudnya dia datang kali kedua lagi gelombang seterusnya makin ramai lagi. Mutasi kali kan macam yang kita punya COVID sekarang. Berevolusi. Dia pandai tidur, lepas tu dia aktif balik. Terutama mungkin dengan penduduk Eropah lah. Struktur sosial sejarah mereka pun berubah dia bagi tahu dan memberi tamparan berat kepada gereja Roman Katolik pada masa itu. Dan ia juga mengakibatkan penyiksaan besar-besaran terhadap kaum-kaum minoriti. Ini di Eropah lah, seperti orang Yahudi, Islam, orang asing, pengemis dan penyakit kusta lah. Kalau saya tengok gambar dia di sini nih kan, dia punya pesakit yang kena, dia kan hampir satu badan dia benana. Lukisan lah, itu dia punya ilustrasi inilah daripada kitab apa ini, Bible Toggenburg. Itulah kalau mau Google ya kamu boleh nampak lah, banyak ilustrasi dia tulis ini yang menunjukkan keadaan pesakit tersebut lah. Saya tambah sikit saya punya pula. Spanish flu ni, bila pencarian yang orang kan, bila orang cek punya cek kan, sebenarnya dia dari Malaysia. Salah info kan daripada itu kan Spanish, diorang bagi Spanish, diorang bilang dari Spanyol, sebab akhbar yang tidak sah. Saya tidak tahu daripada Malaysia Spanish flu tu. 1918 dia start, dia mula merebak di Borneo Utara, di Sabah. Diorang British kerajaan berpegang masa tu kira mengambil enteng dengan berita itu. Diorang tidak berapa take charge. Dia merebak pergi Semenanjung. Dan dia lebih kepada hampir ke 50 juta orang during that time, masa itu. Dan dia merebak lah. Itu government punya British punya balik pergi UK, dia kasih rebak sana. Ya, dia rebak sana. Berlaku penularan dalam itulah komuniti yang kembali pergi negara dorang. Kita pergi wabak nanti, kita add-on apa yang kita boleh tambah. Kita pergi wabak yang seterusnya itu iaitu
apa kita panggil wabak ni, Justinian kah? Justinian. Justinian kan, wabak Justinian yang akan di cover oleh Alfie. Saya sempat buat rujukan. Yang Black Death tu dia ada kaitan dengan wabak Justinian. Dia lebih atas berbanding Black Death tu. Sebab wabak ni berlaku di tahun 5041 masih. Dia di Rom. Okey. Nama ni wabak ni diambil sempena nama pemerintah Rom waktu tu. Ya, dia di situ menular. Justinian ya betul. Rome one of the Justinian 1. Waktu itu dia pemerintah waktu itu. Jadi wabak ni menular ataupun vektor penyebar dia tikus, kutu. Kutu yang ada di tikus, tupai, yang haiwan-haiwan yang berbulu. Okey. Penularannya sebelum ke dalam bandar, dia di kawasan pedalaman yang kurang sistem peparitan, sistem kebersihan, amalan kebersihan yang tidak begitu baik. Jadi dia merebak kepada manusia. Kemudian dia rentas benua lagi. Itu yang dia jadi diistilahkan sebagai pandemik. Sebab dia merentas benua sampailah ke Asia Selatan, Afrika Utara. Dia bermula di Eropah. Okay. Dia menular. Jadi dia sampailah tahun 750 Masihi. Wah, lama itu. Yalah, Rom lepas tu, era betul. Ya. Macam yang juga Black Death, dia ada gelombang. Dia slow down, lepas tu dia ada balik. Dia pandai 100 tahun berikut dia muncul balik. Ya. Jadi waktu itu mungkin kajian perubatan sudah ada. Kurang. Jadi bila sampai ke era yang tadi itu Black Death tu baru ada satu kajian bahawa inilah dia punya rentetan daripada Justinianus punya wabak itu. Jadi dia punya simptom macam juga dia 3. Dia menyerang organ pernafasan, paru-paru, macam COVID tu. Dan juga darah. Dia macam COVID. Tapi dia dari kutu tu. So saya macam Lafi. Macam kebanyakan penyakit ini semua macam ada daripada binatang kan, macam kebanyakan daripada binatang. Kalau kita kumpul-kumpul kan, semua jenis wabak ni dia akan serang bagian macam antara pernapasan, paru-paru. So macam kadang-kadang aku terfikir ini penyakit sama, cuma dia diberi nama yang berbeza saja. Kan? Ya. Sebab kalau tengok bila kita jangan saya tengok secara rambang, saya tengok wabak dia punya cara menyerang pada manusia itu hampir sama. So saya rasa virus macam wabak ni kan dia macam dia up and down lah kan. Ada masa dia menyerang, dia timbul balik, hilang macam itu, timbul balik, tapi dengan penjenamaan brand yang baru. Dan berevolusi pula. Ya, berevolusi. Kalau ada wall-wall yang dorang dapat tembus, ni kali dorang dapat tembus juga sebab dia berevolusi. Mungkin imun manusia tu dia pandai naik, pandai turun. Jadi mengikut kepada itu. Wabak ataupun virus tu dia tengok di mana kelemahan. Terus dia berevolusi lah di situ. Menyesuaikan untuk menyerang. Kalau kita kita tengok macam contohlah macam tadi kamu cerita daripada kutu binatang pasal kebersihan, peparitan lah, tidak mengamalkan kebersihan yang bagus lah. Di zaman moden sekarang masih berlaku, padahal kita sudah moden dan kita sudah bersih dan kita tidak suka-suka makan sana makan sini, kita sudah mengikut kepada peredaran moral di zaman sekarang lah, kalau itu betul kan. So meaning to say macam kalau dulu tu dong makan di mana-mana ke apa kan, dan jatuh makan macam kita berbalik kepada Wuhan punya cerita macam COVID-19 ni, dorang bilang dorang claim daripada binatang dan tidak mustahil juga sebab macam Faizal cakap tadi daripada kutu, Alfie pun cakap daripada kutu juga. So kamu rasa lah sebab itu pun ada wave yang gelombang yang kedua juga. Faizal punya, si Alfie punya pun ada gelombang kedua. Ini yang gelombang ni banyak. Ini dia banyak kali kan. Berapa dia stop. So kamu rasa COVID-19 ni dah palis coy. Another 100 year lah, maybe 100 tahun akan datang lagi. Belum 100 tahun pun dia sudah ada gelombang kedua kan? Ya. Dalam tempo daripada UK tu kan. And then aku ada baca lagi
ada ciri-ciri gelombang ketiga lagi. Lain lagi mutasi dia kah? Iya. Oh. Ya, kalau begitu lain Pfizer apa semua Moderna apa semua mau yang barunya kan. Well, hopefully Dan dipikir-pikirkan balik kan, macam yang SARS tu pun sama juga kan? betul MERS, SARS, SARS macam dia H1N1, H2N1. So kalau ikut betul ini kali wave yang ke-5 kah, ke-6 kah? Tidak, macam aku cakap tadi, penyakit sama atau virus sama, wabak sama, Di cuma penjenamaan nama dia berbeza. Branding. Lepas tu macam hampir sama dia serang. Kaedah dia menyerang pun dia Sikit-sikit dia tidaklah 100% sama, tapi dia hampir seakan-akan. Ya, lepas itu tempat yang dia pergi pun sama, pernafasan. Iya, benda yang sama paru-paru, juga. darah. Kalau saya baca semua tinggal balik kan, saya tengok cara menyerang wabak ini hampir sama juga. Sama saja. Iya, dia cuma berbeza sedikit, tapi last sekali kita tengok, bagi aku lah dia macam dia hilang, lepas itu dia keluar dengan jenama yang baru. Sebab benda itu dia sudah lapuk dimakan zaman. Lepas itu kita buka baru, trending baru, balik sedikit lah. Macam iPhone, Redmi, tiba-tiba keluar Vivo. Tiba-tiba ada kawan tu tukar-tukar iPhone. Yalah bah, macam iPhone lah bah, kan OS ini Android semua. Itulah, betul juga kan. So kamu ada tambahan lain daripada itu ataupun macam mana? Saya rasa bagi saya kita dapat elaborate daripada situ kan. Banyak info juga. Ya. Okay guys, kita sudah sampai ke penghujung kita punya cerita untuk segmen 3 episode ini, dan tajuk kita adalah tajuk pasal wabak dan juga pasal vaksin. Vaksin gitu. Vaksin. Sedikit ya. Sedikit saya menambah. Alright. Dalam hal ini satu penjagaan kebersihan diri. Betul. Ini kita Kuncinya lupa sentuh. penjagaan kebersihan diri itu kunci utama untuk mengekang penularan penyakit. Ya. Semua las kembali kepada kebersihan. Kebersihan. Ya. Yang wabak terbaru ini pun kebersihan juga. Kebersihan juga betul. Sebenarnya simple je kan. Dan cara dia coba memutuskan adalah mengamalkan kebersihan juga. SOP. Kebersihan kan. Sebab kalau bagi saya tengok kan, tadi Karo cakap kita sama sekarang sudah mengalami kebersihan. Aku tengok zaman sekarang ini lagi teruk sebenarnya dia punya pollution. Betul. Oh kan? ya. Sebab zaman dulu kita punya kalau kita ikut dari sains, dia punya lapisan ozon tu dia masih tebal, ni hutan masih okey. Sekarang macam-macam. Kilang bermacam-macam semua. Buang di laut semua minyak. And then manusia sekarang pun suka buat benda-benda yang pelik. Macam yang kita tahu sekarang, makanan pun dong boleh kasih buat tiruan. Betul. Beras tiruan yang macam satu lagi, Maggi yang kita makan sekarang dia bermacam-macam bahan kimia yang ada kan. Tapi kita bawa layan juga sedap. Sebenarnya lebih teruk. Betul juga lah. Gara-gara kita sendiri juga. Actually dari manusia itu sendiri juga. Actually macam contohlah, bukan virus lah. Contohlah penyakit pun sebenarnya datangnya daripada makanan yang tidak sihat. Cara pemakanan dietary yang tidak sehat, dan pemakanan yang tidak sehat banyak minyak, banyak gula. Andainya lah kan, minyak goreng-goreng. 100% lah 50% populasi dunia ni kan, manusia ni dia mengamalkan diet yang betul. Banyak company makanan fast food ni kan lingkup bro. Iya betul. Tidak payah 100%, 50% je. Betul. Sebab sekarang aku boleh cakap hampir 100%. Semua suka fast food. Betul. Cepat. 50 je aku rasa lingkup, banyak yang lingkup. Okey, senang saja. Kamu suka McDonald kah? Kalau burger. Kenny 5 pun dia beli lain sekali. Siapa Kenny tu lah? Adik aku kali. KFC sini tak pandai berhenti orang order kan. Fast food betul lah. Bukan itu saja sebenarnya, macam keropok-keropok pun kira fast food juga. Minuman apa itu berperisa, berkarbonat sekarang kan. Betul. Susah mentinggalkan. Kalau gitu bagus minum organik kan. Well anyway, macam Alfi sentuh tadi, betul lah, balik kepada kebersihan. Kita kena jaga kebersihan kita. Kedua, pemakanan kita macam Faizal cakap, memang susah lah mau elak kepada tabit-tabit yang suka makanan-makanan yang sedap, yang digoreng, yang Uncle Bob segala tu bagai tu kan. Memang tidak dapat. But mungkin kita boleh ubah sikit. Contohnya lah, kita beralih kepada suka makan buah kah, buah yang macam-macam lah jenis orang yang kerja lah dalam bidang kesehatan ni pun dia tidak dapat kan? lari dari makanan tu. Betul. Apalagi kita. Faktor masa kan, kekayaan masa mau cepat. So kita macam sayur juga bah. Sayur pun kena racun. Tapi kita beli kita makan apa semua, tak tahu apa yang kita consume. Kan? Alright.
Itu saja kita punya subjek hari ini. Kita cover banyak informasi yang kamu dapat. Selain kamu berhibur dengan kami punya game-game dan lawak-lawak hambar kami yang sebenarnya tidak hambar pun di sini, kami ketawa habis-habisan. Thank you very much for staying tune with us. Thank you kepada Faizal dan bisnes isteri dia. Ya, ada di sini Min Cafe apa semua. Ada sarang burung, ada kismis, boleh order direct, boleh PM di sana, PM tepi. Sis berapa sis? PM. Thank you Johan, ada makanan-makanan jajan daripada Umur ini, nanti kami balun lepas ni. Balun. Kita lepas tu thank you juga kepada kita punya part-timer podcast kita Alfi. Dan tahniah juga sebenarnya dia naik PK Kokom sebenarnya di SK Mangin Dapat disebut itu yang mau ditapuk. Tapi saya ucapkan terima kasih kerana menjemput saya pada malam ini. Pengalaman baru saya. Iya, dia sudah namanya part time, so akan ada lagi anytime. Thank you. Saya terbuka bila-bila masa. Betul. Sekali lagi, if you want to listen to us yang lebih accurate dan lebih jelas, bolehlah pergi Spotify ataupun pergi Anchor, pergi Apple Podcast ataupun Apple Cast ataupun semua podcast punya platform dia ada di internet. Download saja, lepas tu cari lagu dari Langit Podcast. Untuk makluman semua juga tadi sekali lagi, kalau yang baru sama-sama kami dapat nombor 3 trending untuk news, entertainment news di Malaysia. Di Malaysia, no joking. So kira bagus. Kira banyak orang dengar, dan kita punya negara recently saya cek sudah lebih daripada 25 negara yang dengar kita sekarang right now. Wow. Meaning to say banyak orang Sabah di luar sana sekarang mungkin mau rindu Sabahannya podcast kan. Thank you for listening to us. Stay tuned with us. Dan kami sudah monetize sebenarnya kami punya podcast. Alhamdulillah. Nanti kami bagi-bagi $4. Thank you juga kepada LV yang datang. Saya bagi ruang kepada Faizal dan Kenny. Faizal dulu. Okay, sebelum tu pertama kali tahniah kepada brother Alfi, sebab dia telah naik ke berpindah ke bukit satu tempat lagi atau situasi baru. Dia berubah angin sikit, tapi masih baru dalam bidang pendidikan. Dan seterusnya thank you sebab terima jemputan kami. Even though walaupun ini last minute kami panggil. Tapi rasanya ini bukan yang pertama dan terakhir. Nampaknya dia akan ada banyak lagi gelombang seterusnya. Mungkin dia lebih datang juga pun kadang-kadang walaupun di tepi-tepi. Satu lagi doakan kami pula bertiga, mana tahu ada rezeki juga dapat. Mudah-mudahan. Macam tu doa untuk kalian tu sentiasa. Amin. Buat pengetahuan pendengar semua, ini kami tidak panggil tuan lah, member juga, brother jangan panggil. Tiada tuan-tuan. Aku panggil dia bulan hari ini Pipi. Pipi. Sweet. Okay, dan thank you pada pendengar. Mungkin tidak berapa ramai pada live, tapi selalunya selepas live ni kami tengok dia tidak kurang dapat 500 lah. Tidak kurang 500, dan kita sebenarnya paling banyak almost 3K kan, 2 point something kan. 3K lah, 3K. Our special episodes. Itu saja. Dari saya, congratulations juga. Terima kasih. Tahniah bro. Dan ada komen sini last. Daripada Gino James. Gino James. Hello admin. Stay safe, stay home. Hai Gino. Macam mana bola? Okay, tunggu mungkin dia kena ambil je. Jaguar kah? Kita boleh Jaguar kah? Komen di bawah Gino. Syukur. Okay, dari saya, thanks for listening to us. Kami berharap kami akan lagi maju, berkembang lagi, dan saya excited untuk tunggu kita punya studio. Alright, in progress. Thank you very much. Okay, saya pula thank you very much Alfi. Congratulations. Kami dengan Alfi ni agak rapat juga, bukan agak sangat rapat. Kami selalu berbincang pukul 2 pagi pun kadang-kadang berbincang. Sebab dia pun bekas daripada satu sekolah sama dengan saya. Dan kami berharap lah kalau ada yang tengok dan nampak kami punya effort ni untuk menaikkan Kota Marudu, menaikkan orang bilang produk-produk Kota Marudu ataupun informasi tentang Kota Marudu. Kami berharap kalau ini dapat disampaikan kepada orang yang berwajib, contohnya macam Datuk, kita terus teranglah Datuk Wetrom, kalau dia dapat nampak kami punya efforts ni, ataupun Datuk YB Andrews. Kan? Kalau siapa-siapa lah yang dapat nampak, kami sebenarnya berharap kalau kami dapat upgrade kami punya barang-barang sikit-sikit dan studio kami dapat disiapkan, sebab kami sangat-sangat mau Kota Marudu ni di mata dunia. Dan alhamdulillah sebenarnya pencapaian dia sangat besar yang kami dapat setakat level kami sekarang ni, nombor 3 di Malaysia tahu. Di Malaysia. Entertainment news guys. Alright, itu saja daripada saya Ricardo, saya Kenny, Alfi.
Saya Faizal. Kami dari Lagu dan Lengan Podcast yang pertama di Kota Marudu. Ciao Cin Ciao. Ciao Bella Ciao. Dan guys, lagu penutup kami hampir lupa. Lagu yang bertajuk Cinta Tiga Segi yang pernah dipopularkan oleh Salim dan di cover oleh artis Indonesia Jogja Project. Enjoy the music guys. Dan sekali lagi ciao Cin Ciao. Ciao Bella Ciao. Bye. Bye guys. Tahun sudah ku menunggu dirimu, akhirnya kau menjadi milikku. Sukanya untukku melupakanmu, karena kau ku cintai selalu. Kau ibarat kehadiran kekasih lama, datang kembali mengenang cinta dahulu. Mengapa ini semua harus berlaku? Akankah ini semua kena diriku? Sedangkan aku cuma watak dalam percintaan. Tak sanggup aku melepaskanmu. Kau ibarat terperangkap di tengah lautan, tak tahu arah mana untuk kau menuju. Tapi sayang, kehadiran kekasih lamamu datang kembali mengenang cinta dahulu. Mengapa ini semua harus berlaku? Akankah ini semua karena diriku? Sedangkan aku cuma watak dalam percintaan. Tak sanggup aku melepaskanmu. Kau ibarat terperangkap di tengah lautan, tak tahu arah mana untuk kau menuju. Tak tahu arah mana untuk kau menuju. Andai kau pinta untuk melepaskanmu, terpaksa aku turutkan. Anggaplah ini satu pengajaran di dalam percintaan. Ini cerita Dapur Net.